Okay, Alhamdulillah. So today I think we meet for the maybe for what we call that, the hubungan antara penilai atau penyelia with the student. This is the end lah, ataupun this is the last time that we can meet as maybe a lecturer and student yang menilai dan dinilai. Maybe after this kita boleh berjumpa lagi, tak ada masalah. I hope that we can keep in touch kan. Mungkin bukan lagi lah dalam bentuk menilai you all kan. So apa ni, Alhamdulillah juga your effort, your journey sekarang berada di fasa-fasa yang penghujung untuk alam degree. Kalau alam masuk ke alam kedua, alam master ni dah lain pula kita. Alam pekerjaan pun dah lain. Ni alam degree ni dah nak hujung-hujung lah ya Najib ingat lagi saya Najib itu kena panggil pergi mana itu kan, yang jadi apa kat pejabat Perdana Menteri tu, apa Najib? Oh tu, fellow perdana doktor. Fellow perdana kan. Baru je rasanya Najib Najib cerita-cerita kat saya dalam phone itu, kita sembang-sembang kan. Dah akhirnya dah nak habis dah Najib. Hari tu ceritalah nanti Najib habis macam ni kan. Sekali akhirnya Najib pun nak habis dah. Okay, so Alhamdulillah, I hope you can present today confident and smoothly. Jangan risau, jangan nervous. And boleh mulakanlah, siapa yang nak mulakan dulu. Dan saya ingatkan, I remind you again. So when you start presenting, maybe you have to turn on your camera. And then your presentation should take about 15 minutes to present plus 5 minute Q&A session. And then you can give your cooperation during your friend's presentation. Okay, now can we start? Boleh doktor. Saya first presenter untuk hari ini. Okay, so selamatlah Najib Sebelum mula doktor nak tanya, present dalam full BI ke BM ke, boleh campur-campur ya doktor? Kalau ikut slide kena bahasa Inggeris. Kalau ikut memang lecturer lain, saya rasa bahasa Inggeris kan. Tapi kalau saya ikut keselesaan you all lah. Keselesaan you all. Mana you all selesa, sebab ni you nak terangkan kan apa yang you buat. So kalau you terang dalam satu bahasa yang you sendiri tak selesa, susah lah juga kan, betul tak Najib? Betul, sebab tujuan kita ni pun nak berkongsi sebenarnya. So kalau kita kongsi betul, tapi orang lain tak faham, tak guna juga. Ya, betul-betul. Silakan Najib. Okay. Jangan risau, soal bahasa tu takkan mengurangkan markah lah. Saya tanya dulu, takut dia efek dekat markah. Tak, insyaAllah. Saya siapa yang belajar dengan saya macam Hidayah, dia tahulah kan. Hidayah kan, betul tak? Betul. Saya tak judge orang based on dia punya bahasa lah. Some people pandai English mungkin kan. Ada orang nampak dia pandai. Bagi saya, English ke Melayu ke, kalau you pandai lah. Tak kisahlah, walaupun you Melayu, cakap Melayu tak semestinya you pandai bermaksud you kena pandai bahasa Inggeris kan. Kalau pandai bahasa Inggeris tu salah satu kelebihan you dalam menguasai bahasa sahaja. Tapi kita ni kadang-kadang stereotype sikit, kita pun sama semua kan. Nampak orang cakap bahasa Inggeris, kita rasa macam orang tu pandai kan. Sebenarnya bukanlah pandai diukur menerusi pandai bahasa Inggeris tu dah pandai kan. Mungkin ada orang dia pandai tapi dia pandai dalam cakap bahasa Melayu. So dia terang dalam bahasa Melayu lah macam tu. Okey Najib, boleh mula. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, and a very good morning to doctor and my fellow friend. Today I will share to you about my internship and one of the cases that I find rather interesting to be shared in this session. Okay, before that I would like to introduce myself. My name is Muhammad Najib Ashraf bin Makbul, 1171036, and I've done my internship at University Selangor. University Selangor have two
campus. The main one is at Bestari Jaya and the second one is at Shah Alam. And I've done my internship at Shah Alam campus. And I've done it from 29th March to 30th July, approximately about 18 weeks. And my site supervisor is Cik Nur Helwa binti Sansuri. Another fun fact, Cik Nur Helwa ni sebenarnya dia alumni kita. Dia alumni daripada jurusan kaunseling USIM khususnya. And dia, Alhamdulillah. apa dia? Alhamdulillah mudah lah you kan. Alhamdulillah rezeki. So dapatlah cakap pasal apa, and banyak juga yang dia ingat lagi lecturer-lecturer macam Dr. Zali, Dr. Nubaila. Dia ingat lagi yang masa tu tak ramai lagi doktor. And most of them tengah buat PhD masa tu. And dia grad masa tahun 2016 kalau tak silap saya. Okay. And my USIM supervisor is Dr. Nubaila binti Muhammad Yusof. Okay, and this is my collected hours. I've done my individual session about 21 clients, approximately about 81 hours. Group session, 9 groups, and about 116 hours. And programs, guidance activities, social services, and management, approximately about 312 hours that I completed. So in total, I completed 509 hours of my internship. This is the overview of the presentation for today. I will talk about the organization, abstract, background, case presentation, conclusion, and references. Okay, so the organization University Selangor is a commercial or state-owned university of higher learning that focuses on career-oriented education and was founded in 1999. The unit that I serve is the unit counseling dan latihan, which is under Hal Ehwal Pelajar there, and it was led by Encik Zulkifli as the Assistant Registrar of UNICEF. There are 2 counsellors there under this unit, where each one of them are stationed at Shah Alam campus and Bestari Jaya campus. And the purpose of this unit is to planning, coordinating, and using psychological services based on Service Circular number 18 of 2005 covering psychological applications in public service. Okay, we will move on to the abstract of my case presentation today. Darwish is not a real name, is a final year UNICEF student in Bachelor Degree of Islamic Education with Honours who originated from Senggarang, Johor. The issue that was shared by the client during the counseling session are related to career path. The client is confused whether he should follow his dream to become an artist or becoming a teacher after he finishes his degree at UNICEF. Hence, the client reached his goal after 4 counseling sessions and was pleased with the decision that he made. So this is a simple background about the client. His name is Darwish, not a real name. He is male, 22 years old, from Senggarang, Johor, and currently in his last semester at UNICEF in Bachelor's Degree in Islamic Education with Honours, and have a contract with SM Entertainment South Korea. If there are Korean fans out here, I'm sure that some of them might know what is SM Entertainment and what kind of Apa tu artists nanti that. what is SM Entertainment tu? Macam one of the music company ke? Yes, it's one of it, Doctor. Okay. I will explain more on the next slide. So this Ustad going to be an artist lah. Okay. Yes. So that's the career path that he is confused at the moment. Okay. Okay, so this is the case presentation. Client is currently studying at UNICEF through online classes, and he is on his last semester before internship. At the same time, client is also undergoing a training as an artist or an idol at South Korea since early 2020 and have a contract with SM Entertainment, who produces K-pop stars such as EXO, Super Junior, Girls' Generation, and many more. The terms that they use there is trainee. So basically, he is a trainee under SM Entertainment. So apa yang doktor tanya tadi, ya, SM Entertainment ni macam satu syarikat hiburan dekat South Korea sebenarnya, doktor. And client is confused about which career path he should focus because both of them have a different type of career. He also mentioned that his parents want him to be a teacher, and that is why
he is taking Islamic education courses at UNICEF, while his personal interests are to be an artist that will debut on 2024. A little fun fact yang saya nak kongsi macam mana dia boleh dapat kontrak dengan SM Entertainment ni. Masa sesi pertama dia berkongsi, masa tahun 2020, dia join satu audition. Audition menari pada masa tu tapi secara online lah. Bila SM Entertainment ni macam tertarik dengan dia, so dia uji banyak kali, melalui banyak interview, and last kali masa March 2020 if I'm not mistaken, he was accepted and fly to South Korea until now. So that is how. So now he's in the South Korea lah. Yes, he is training under SM Entertainment. Okay. And he is training not just to be a singer, but a singer, a dancer, an actor, and all of the industri hiburan yang berkaitan dekat sana. So macam saya kata juga, dia ada masalah tentang nak pilih kejayaan mana yang dia perlu pilih, sama ada dia nak ikut minat dia untuk jadi seorang artis ataupun dia kena jadi seorang guru macam yang mak ayah dia harapkan. So teori yang saya, how many of them Najib yang choose by the SM company? Is it more, I mean, Malaysian involved in that kind of, I just heard about this. I never have any idea that Korean company coming here do some audition and select some of the Malaysian to be an artist over there. Okay. Dia benda tu pun saya tertanya juga. So when I asked him, he said that he is one of the few Malaysians there, and he is one of the first Muslim to be accepted to SM Entertainment. Was one of the first Muslim from Malaysia. I'm sorry. Sebab ada juga Muslim lain kat sana tapi daripada negara lain. So dia dapat ni macam secara tak langsung lah, sebab dia walaupun dia ambil degree dalam bidang education tapi dia juga minat menari. So daripada situ dia dapat connection and dapat peluang untuk join interview tu. Macam tu lah. Dia sangat jarang lah sebenarnya. Very interesting lah, but sometimes we also have to be careful kan. Sometimes macam if you read about the Korean what we call that, the apa dipanggil tu, K-pop and all that kan. Dia sampai I mean there's some suicide case among them, and then they have to, they are forcing by their manager to do this and that to keep their intact with the body and everything kan. Kena very thoroughly and discipline, rigorous kita kata latihan dan sebagainya kan. Until diorang ada yang, saya ada baca lah one article about how they go into depression kan, bunuh diri dan sebagainya lah. Dia kata ada ahli K-pop yang dah bunuh diri, saya pun tak tahu siapa, tapi in the article tu dia stated that lah kan. So have to be careful lah, but it's okay. Continue your presentation. Okay. And because of the client is confused about which career path he want to choose, so I applied Holland's theory and reality therapy to him. The first one, I give him vocational preference inventory. In other words, inventory minat kerjaya, and we can see that the results are his social is 30, his artistic is 28, and his investigative is 26. And then during the session, I use WDEP technique to explore more about him and ask what he really wants. He clearly stated that he wants to become an artist. And then he also mentioned that he has an interest to be a teacher, even though it was his parents punya harapan untuk dia jadi cikgu. Tapi dia nak jadi seorang artis. Tapi pada masa yang sama, dia ada minat juga nak jadi seorang cikgu. And then after that, I direct him apa yang dia nak, ke arah apa yang dia nak dan apa usaha yang dia dah buat. And then he said that he is currently training to become an artist sebab dia dah setahun lebih dekat under SM Entertainment. And he also mentioned that he is finishing his studies to become a teacher like I mentioned.
he is a final year student before internship, meaning that he is semester 7 at the moment. And after a deep exploration with him, I evaluate him by giving him a homework to do SWOT for both of his career path, to know whether to become an artist and to become a teacher has many strengths, weaknesses, opportunity or threat. And then after a lot of discussing, after a lot of guiding him, and finally he plans to continue training to become an artist while finishing his studies after discussing with his parents, meaning that he doesn't choose each one, he takes both of them. When I asked him whether he will be stressful about the situation, he is aware about the stress and he is aware what he will apa yang dia akan hadap, tapi dia kata sebabkan dia minat and at the same time dia nak juga capaikan harapan mak ayah dia, dia tetap usaha sehabis baik untuk keduanya. And this is the treatment plan that I prepare for him. The first one is identify what client's goal for the counseling session, and after that I give him VVI or IMK to assess his interest. After that, I explore more about client interest and relate it with his current situation. Sebabkan dia kata dia minat ke arah untuk menjadi seorang artis, seorang penghibur. So bila tengok situation dia yang sekarang ni, dia memang tengah training. Dan bila kata walaupun macam doktor kata tadi agak stressful, tapi pada masa yang sama dia tetap enjoy sebab dia seronok and minat dengan benda tu. Lepas tu saya bagi dia homework, itu untuk buat SWOT, and lastly I guide the client to make a decision and discuss it with his parents. Masa mula-mula dia nak buat decision ni, dia agak risau sebenarnya sama ada mak ayah dia akan terima ke tak dengan keputusan ni. Tapi lepas serotok elok-elok dengan mak ayah dia dapat faham, and mak ayah dia benarkan dia untuk menjadi seorang artis dengan syarat dia habiskan pelajaran dia. Conclusion, the limitation for this counseling session is internet connection lah during counseling session, because his connection at South Korea are not very good. Sometimes it's lagging, sometimes it's okay. And the second one is less focus during counseling session due to interfere from other people. Sebab dia masa dekat sana, dia duduk dekat dalam dorm. So dia tinggal dengan satu dorm tu lebih kurang ada 6 orang. So masa counseling session tu kerap kali jugalah kawan-kawan dia yang lain, yang Korea lain tu datang interrupt dia. Kadang borak dengan dia, kadang tanya dengan dia. So dia susah sikit nak fokus masa sesi. And then the implication is making a decision in career that will give an impact to you in the future. Maksudnya memberikan satu kerjaya yang do you have a part of after the post intervention? I mean, what is the client feedback or maybe challenges during the intervention period? Ada tak? Maksudnya challenges masa dia intervention, maksudnya masa dia nak buat decision tu ke? Ya, as a counsellor kan bila you buat intervention kan, mesti dia akan ada feedback from how about the feedback from the client, or maybe challenges that you facing to maybe changing the client thinking or acting or anything that related to the issues. Challenges yang saya hadapi masa tu dia lebih kepada macam internet connection je sebenarnya, sebab dia masa dia nak cerita dekat mak ayah dia tu untuk buat satu decision tu, dia agak berat sikit lah, sebab dia nak discuss dengan mak ayah dia. Sebab masa dia pergi Korea, dia kata mak ayah dia tak berapa supportive, tapi sebabkan tu minat anaknya, so dia tetap proceed juga. Mak ayah dia tetap bagi sokongan walaupun tak berapa nak bagilah, tapi terus mak ayah dia rasa takut-takut masa mula-mula nak bagi tahu kat parents dia. Tapi lepas kantor, saya guide dia cara macam mana untuk bagi tahu dekat mak ayah dia, make a little role play session, and alhamdulillah it turns out good. Does that answer the question, doctor? Macam mana? Maksudnya kalau dari segi challenges tu tak ada sangat lah sebenarnya, kecuali daripada internet connection dengan gangguan daripada rakan sebilik.
Itu je. Okay, so based on the VPI tadi tu kan, they have 3 scores kan. I mean Yes. three finding, social 30, artistic 28, investigative 26. How you then discuss about the finding with your client? Okay, how I discuss about him. First, I explain to him what is social, what is artistic, and what is investigative. Then after that, I ask him whether he likes to socialize with other people, whether he likes to meet other people, and he said yes. Dia sangat seronok lah bila dapat jumpa orang baru, lagi-lagi bila dia kena training, kadang dia kena pergi ke China, kadang kena pergi Jepun, jumpa ramai orang, so dia tetap akan socialize macam biasa. Walaupun jodoh padat, bila jumpa orang baru dia akan jadi seorang yang mesra lah. Yang bercakap pasal artistik ni, dia seorang yang kreatif and dia suka buat kerja ikut masa dia sendiri. And dia cakap dia pun dia macam tu, dia suka buat kerja dia sendiri tapi at the same time dia nak ada satu jadual yang boleh bantu dia untuk keep on track. So jadual-jadual untuk jadi artis tu yang bantu dia lah sebenarnya. At the same time investigatif, dia ni sangat nak tahu benda yang baru. Contohnya macam dia share masa sesi berkaitan dengan tarian lah, sebabkan dia pun ada latihan tarian juga. So kalau dia tak tahu macam mana cara nak menari benda tu, dia akan tanya dekat cikgu dia akan tanya kat kawan-kawan dia akan cuba lagi. So the VPI are congruent with him, with his current situation. Okay, very good. Okay, so anything or conclusion? As a conclusion, he is pleased with his decision, and he is happy with his decision, and right now he is dia sekarang tengah bersedia untuk hadap benda yang agak mencabar lah, iaitu untuk buat internship dekat sana, at the same time buat training under company tu. So bila saya tanya dekat dia kalau pasal challenges ni, dia ada beberapa persediaan tak, dia cakap kalau internship tu kan sebab dia Islamic education, so dia kena mengajar sebenarnya dekat sekolah, tapi benda tu dia cakap nanti dia akan bincang dengan pihak fakulti and tengok macam mana, mungkin dia punya internship tu akan berbeza. Okay, so he gonna be an ustaz lah after completing his study, right? According to him, he will become an artist with a degree of Islamic education. What? Dia final decision dia with Islamic education. With Islamic education degree. Maksudnya dia tetap habiskan pelajaran dia, at the same time dia akan kejar minat dia untuk jadi seorang artis, sebab dia akan debut lagi 3 tahun, 2024 dia akan debut ke TV. Dia akan jadi lagi, it takes so long sebab training ni dia ambil masa agak lama sebenarnya doktor. Dia ikut pada company and progress kumpulan tu. So actually he has his own group of singer. Yes, about 6 or 7 if I'm not mistaken. Tapi dalam ramai-ramai tu biasanya tak ramai yang tahan. Kadang daripada 6 orang tu nanti akan ada 2 orang yang give up, 3 orang yang give up. So kalau tinggal macam 2 lagi seorang tu, dia akan campurkan dengan grup yang lain pula dekat bawah company yang sama. I see. Macam tu lah. So usually basically for Korean they need some who have a very good attractive good looking Yes. So does your client have that criteria? For me, okay, dia ada cukup kriteria macam seorang artis Korea, and dia pun cakap kat sana dia kena ada amalkan diet, ada kena amalkan exercise to keep the body form and because some of them they like a metrosexual guys kan, they have to make up kan, they probably using a lipstick and makeup and so on lah kan. So basically actually he can get both career that he want kan, as we know that being an artist most of, as we call that BBNU kan, most of them may be lasting for 1 to 2 years or maybe 3 years, we do not know, because the life as in the entertainment industry is a very subjective.
because there will be newcomers every year. There will be new competition, new what we call that, macam rancangan-rancangan yang mencari tu apa kita kata, macam akademi fantasia tu apa kita sebut, reality show reality. kan. Okay. So there'll be new reality show and finding new artists and all. Yeah, thank you. And then if he want to establish his career from the artist punya field, he has to know that the entertainment industry during COVID-19 is actually apa ni kita kata decrease lah dia punya grow tu kan. Dia tak berkembang waktu ni kan, but we do not know, maybe 2024 as you said that during that time the industry become grow rapidly back kan, kita tak tahu kan. Tapi kalau dia pandai, I mean yelah, bukan kita nak kata dia ada pro and cons kan, macam kita, bukan kita nak cakap industri ni tak bagus, tetapi dia very subjective and dia very kita kata short period of time, maybe because bila the time you naik, when we talk about fame, popularity, dia tak lasting for a long time kan. Dia seketika. Macam perempuan, kalau kita tengok lah, kalau perempuan selalunya zaman dia cantik tu dalam 10 tahun kan, 10 tahun pertama career dia. Kalau jadi artis tu, kalau you nampak kan, you ambil siapa kan, apa kalau pelakon Ira Fazira ke siapa ke kan, you akan nampak 10 tahun dia akan dekat peak tu kan. After that dia akan mula menurun sebab akan ada pelapis yang baru kan. Tapi during that time, kalau dia pandai, they are so clever that planning with all the business, they run some other company and all that kan, what not. So dia akan dapat ni lah kan, kejayaan lah dalam usia yang muda sebenarnya. Tapi kalau dia tak pandai nak compete, nak, so iyalah dunia hiburan ni dia very high competition juga kan. Tak kisahlah dunia hiburan Korea ke Malaysia ke, I think worldwide ke memang semua. And kadang-kadang we also heard that the entertainment industry ni dia ada dark side kan, the dark side of the industry kan, which is if you want to be popular, you have maybe to sleep with some of the prominent director ke kan, anyone that influence people lah kan. So it's easy for you because you know many people, you know the politician and all that kan. So this is the challenges lah kan, but having a degree in education is quite it's like a guarantee or secure for him to maybe choose the path in future kan, when they have no demand in artist punya industry. Wait, Raifa, don't do that sayang. Don't put back. Yeah, don't play with the white tissue. Yeah. Go to the mattress. Emily, Raifa, go to the mattress. Bye-bye, say right? Go to the mattress. Take your cup and the wet tissue. Okay, good girl. Okay, okay, so thank you very much, Najib. This is a very, very, very good presentation. Very good presentation. Saya suka presentation Najib ni, very precise, very attractive with the very beautiful slide. So alhamdulillah lah, you did it well. Okay, Najib, after this can you become a timer for the presentation? You check after 15 minutes, maybe you can stop the presenter, and for Q&A 5 minutes. Oh, okay, boleh. Kalau masa nak habis, saya kena bagi tahu ke doktor? Bagi tahu, mencelah aja tak apa. Bagi reminder ya. Okay. Okay, thank you Najib for very good presentation. InsyaAllah, we pray that maybe your client can get some insight or can choose lah the best pathway for him. InsyaAllah, we pray the best for him lah. Yeah, because he has a very good foundation in Islamic punya knowledge kan. Thank you, Doktor. Okay, welcome. Najib boleh persilakan orang kedua Okay. Kedua, dipersilakan Nur Hikmah.
Boleh tolong buka slide tak? Boleh. Okay, nampak tak slide? Nampak. Nampak. Okay. Sebelum tu boleh dengar suara tak? Dengar. Okay. First of all, bismillahirrahmanirrahim. Hikmah ni macam saya kenal. Hikmah yang kelas kelompok dengan saya ni. Tab 1 doktor. Yang selamba-selamba sikit orang dia tu kan. Dia ada very good personality Hikmah ni. Saya ingat dia lagi. Okay, silakan Hikmah. All the best. Okay, thank you doktor. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum and very good morning to Dr. Rashid and my fellow friends. Today I will present my internship presentation. Next. Before I start, let me introduce myself. My name is Nur Hikmah binti Ihsan, 1170997. Before this, I also doing my internship at University Selangor Unicel, Campus Shah Alam from 2019 March until 30 July, which is 18 weeks. And my site supervisor also Cik Nur Helwa, which is alumni USIM. And my USIM supervisor is Dr. Siti Nubaila. Next. Okay, so this is my collected hours. For individual session, I have 21 clients in total, and group session 9 groups. So I already fulfilled the requirement with 82 hours of individual and 116 hours for group session. And for guidance activities, program management, social service, I already fulfilled 312 hours. That makes my total collected hours 510. Next. Okay, so this is overview of my presentation today. First of all, I will overview the organization, which is Unicel. Next, proceed to the abstract and continue with background, case presentation, conclusion, and the last one is references. Next. Okay, for the organization, Unicel is a private institution or state-owned university of higher learning established in 1990, which focusing on career-oriented education. The vision of organization is to be renowned university that nurture professional and scholar with high moral and ethical values. And the mission of Unicel itself is to provide excellent and conducive learning environment to develop competent, upright and ethical professionals and scholars. And the counselling service that provided at Unicel is named Unit Counselling dan Latihan, UKL, that lead by Encik Zulkifli and assist by Puan Masnita and Cik Nur Helwa, which is my own supervisor, under units Hal Ehwal Pelajar HEP Unicel. Two of the counsellor is at Bestari Jaya and one of the counsellor is at Shah Alam. And the purpose of UKL or Unit Counselling dan Latihan is mainly to planning, coordinating and provide counselling services to Unicel students and staff. Next. Okay, so the case that I choose for this case presentation is Afiq, not a real name. Is a Unicel student in Diploma Engineering with Honours and currently stay at Unicel Bestari Jaya, Kuala Selangor to complete his last semester. The issue that has been shared in the session by the client is related to mental health, which is having ADHD symptom and indirectly interfere client daily life, include study, career, and even love life. And in this counseling session to help in his issue. And the session has been terminated after session and after the client successfully reached his goal. Next. So this is my client background, which is he is a male, 21 years old. He is from Ampang, Selangor and not married yet.
And now he currently study his last semester at Unicel in Diploma Engineering before going to internship in the next semester. And my client doesn't have any psychology or physiology history. Next. Okay, for the case presentation, at the first session, client say he feels really anxious and stressed because he say he has ADHD symptom. He also state that he easily got distracted, difficult to focus, easily feel bored, can make any decision if there are various options, and also keep changing his mind in making a decision. All of these symptoms has interfere with client daily life, especially in his study. He also mentioned that he wants to change his course from engineering to psychology because his interest has changed, even though he is already in his last semester before internship in the next semester. Client believe all the symptoms that he had right now is related to ADHD and he wants to change it for a better future, especially related to career and love life. That's why he joined the counseling session. Next. Okay, so the theory I have been applied in this case presentation is REBT, Rational Emotive Behavior Therapy. And I also use ABCD model, which is A stand for activating event. My client activating event is client want to treat himself for having an ADHD symptom. And client also believe that he has an ADHD due to several symptoms and based on his reading on internet, as I have been mentioned before. And because of his belief, it's lead to that client feel the ADHD symptom interfere with his decision making in study, career, and love life. So for the dispute, I use realistic dispute technique which change client rational irrational belief based on the evidence. So the first one is I ask the client to define ADHD in his own term to know what client actually understand about mental health, especially ADHD. I also ask client to define what makes him feel different from other based on the symptom that client mentioned. This is because client keep mention that he is not as good as his friend. For instance, in the lecturer class, client say during the class, the friends will focusing on what lecturer say, but he will take a note on what lecturer say. So he feel like his friend is more focused on than him in the lecturer class. Secondly, I ask the client to define, thirdly, I ask the client to answer vocational preference inventory VPI to know more what actually his interest is. This is because client want to change his courses right now, which is engineering to psychology. And based on the result are inclined towards engineering, which is investigative, conventional, and enterprising. This is the three higher result. And beside, his result for every semester in examination is also maintained 3.5 above, which is not congruent with client statement in the first and second session. And the effect of ABCDE model, client gain insight and awareness about what he actually feels. Next. Okay, for the treatment plan, client was referred to psychologist to do ADHD test through my site supervisor with the client permission. After that, the psychologist state that the client doesn't have ADHD. And then I continue consultation to know client real goals in order to help and guide him to achieve it. And the last treatment plan is find the causes to all the symptoms by tracking client daily routine because the client goal is to know what the causes of the symptom and what he can do to change it. So in order to make the progress of treatment, there are several assessments for client to do during the session, which are the first one is client use routine tracker apps in his phone to improve his daily life routine and to trace where he is lacking.
By doing this assessment, client realized that the causes to some symptom that he mentioned before is because he spent most of the time by playing his phone and always sleeping even though he has many works to do, or we can say procrastination. Secondly, client will involve himself in physical activity before start his day and also wake up early to help him be more productive. For instance, doing a simple exercise like a jogging or cleaning his room and so on. Because client realized that being productive, he can avoid the procrastination. And the last one is avoid the using of phone during a task or assignment, especially during taking a break. And instead of playing his phone, client will drink a water or walk around his house to get refreshed. Next. Okay, and then as a conclusion, the client already achieved his goal in this session where he want to know whether he has ADHD or not, and also client gain insight and more aware about himself. Even though there are several challenges in this session, which is client keep relapse what he doing before this. And client does not do any assessment like a routine tracker apps, physical activities and so on because he feels like he doesn't have any mood to do that. So in the third and fourth session, I mentioned back what is client do now is a responsibility of himself. So if he want to reach his goal, he need to put a commitment on what she doing right now. And the limitation for this session is limited observation of client non-verbal language. This is because the session was doing in the online session. So there are limited observation, especially for the eye contact. And limited focus, especially from the client because the client share the room with the other student. So the client keep playing with other things instead of focusing on the session because the client is also a kinesthetic person. And the last one is less conducive because there are no specific room for the session, especially for the client. And the recommendation for practitioner and student, especially for the counseling student in the future, is to spread awareness to people to not self-diagnose about mental health, but refer to psychologist or counselor. And secondly, do a research on the causes and effect of normalization, self-diagnosis mental health that being trends nowadays. Next. Okay, so this Okay, is my so thank you. references. Basically, you finished the presentation. Okay, so basically, actually, your client is confused in choosing the career or having the symptom of ADHD. Both of them. He confused about his career and he also confused about the ADHD. Okay, so for the matters of uh, career too, you did the VPI, right? So what is the result for the client career? Investigative, conventional, and enterprising, which is Ha, inclined toward yeah, inclined towards engineering. or engineering. So basically, your client is in engineering line lah. Yes, engineering line and also in his last semester before internship in the next semester. And the result of his examination also not congruent with what he say because his result maintained 3.5 above from the first semester until now. Okay, okay. But he said that he don't like the course. He said he lost his interest in this last semester. He said his interest is transferred to psychology, counselor. Why? What Dan is dekat the dalam set started? What dia is the ada starting point of he start to like the psychology or humanity field? start from the COVID.
Because he say from the COVID, he can see many people that suicide, have a mental illness. So he start searching, okay, what is mental illness? Because he like to read something from the internet, search something from the internet. So he also buying a book about psychology, about counseling. So from that, he developed his interest in this field. Okay. So how you answers this confusion in client's mind in choosing the career as a psychologist or the engineer? You are doing the VPI, and then what actually you tell your client during the session? I do realistic disputing with which is dispute client rational belief by the evidence, which is I mentioned back about his result and about what Uh, he said not congruent with what the hasil tu. Contohnya macam sebelum ni dia kata kat dalam kelas dia tak fokus tapi dia ambil nota apa yang lecturer dia mengajar. So So kat situ basically, mention balik. basically he actually like the engineer punya line ni kan, and all that ni, but maybe during the PKP he staying at home and he maybe keen to read all the source in psychology and something like that, and he start to develop the interest. But actually if we have some interest in the other field, it's okay. Maybe we can pursue our interest as a hobby, maybe join the volunteer NGO association to help others, right? There's so many NGOs and volunteer, coming from the professional like accountant and doctors yang involved kan. Maksudnya engineers kan, tak ada masalah pun. So how I about also the, that to him. yeah? I also mentioned that to him to it's okay to have several interests sebab sekarang time umur sekarang kita punya ambition tu, kita punya career path tu tak congruent lagi, tak concrete lagi. So memang akan kejap kita nak jadi ni, kejap kita nak jadi tu. Dia akan ada macam mana cakap, pergolakan kat situ time umur-umur sekarang. Yeah, it's true. So, how about the ADHD symptom? Does the symptom disturb the client or what? Yes, the symptom disturb his my client, especially in his study lah. Like I say before, he can focus in class, but he take the note in the lecturer, and he also say he easily get distracted, but he submit his assignment early because he get excited when he get the assignment. So what his the symptom is not congruent with his action. So, what is the real issue of this case? The real issue is the confusion. In my opinion, the real issue is the confusion of ADHD symptom. Maybe because of the effect of the COVID and like doctor say he stay at home and start searching for the psychology because there are so many cases about mental health during the COVID. And beside he that what dia punya perasaan ada ADHD tu yang lead dia kepada rasa nak tukar course. So the main issue is having something yang perasaan dia ada ADHD. Self-diagnosis. And also the career, right? Career punya pemilihan career. I think since you are using the REBT kan, for this case, I think the main focus issue or problem in your client ni is the incongruent, what we call that, it's coming from the irrational belief thinking. Irrational belief thinking means when he read fact about psychology, he think that he has to work as a psychologist. But having that psychology knowledge is actually a good thing, but doesn't mean that you have to involve and you have to sacrifice for
few years of your engineering study, right? So your irrational is bila I love to read something, that means I have to invest in this field. So after this, when you love to cook, then you want to become a chef. And after that, when you love to read about the children's story, so you want to be a writer of the kids books or whatever, kan? So it's actually your interest. Your interest could be everything. Maybe you just found that you love to maybe apa ni suka benda-benda baru, fishing ke kan, gardening ke, you just realise at certain age of your period of time kan, of age. So that doesn't mean that you have to change your career or sacrifice that you have for few years learning at university kan. So maybe you can just make them as one of your hobby, or can generate hobby that can lead to business or money or side income or whatsoever kan. So that's the thing lah. Mungkin dia punya, since you are pegang RBT tu, I think dia ada irrational thinking. Bila kita baca sesuatu, kita minat sesuatu, kita kena buat benda tu. Kita kena kerja dalam benda tu. Tak semestinya. Kan? So you have proved your client that based on the, I think your treatment plan sangat bagus, apa ni, hikmah, sebab you dapat buktikan, sebab one of the RBT ni we have to prove them based on the disputation. Kalau kita nak dispute tak ada fakta, susah lah kan, but you get the fakta from the assessment yang you buat tu. You dapat fakta, so you boleh dispute lah dengan dia. ABC tadi, D tu kan, D tu dia, you dispute dengan dia. Kemudian you cakap kalau you tak ni, kenapa you dapat tinggi and all semua benda tu kan. Jadi klien pun tak boleh nak cakap apa, because scoring tu adalah apa yang dijawab, bukan apa yang counselor jawab kan. Jadi itu one of the good things lah yang you buat bila you REBT kan dia. So at the end, if I'm not mistaken, at the end you refer him to the psychologist Tu at the first, mula-mula datang untuk temu janji. Oh, okay. Kira start session lah, sebab dia nak dua-dua. Dia nak jumpa psikologis, dalam masa yang sama dia nak buat juga counselling session. Also psychologist adalah dekat Unisal ni. So dia punya scope of job tu apa? Buat apa? Yang tu saya tak pasti, sebab yang tu yang contact dengan psikologis tu saya punya site supervisor, Cik Nur dari luar tu lah. Oh, dia contact apa ni bukannya dalam lah, dia outsource daripada luar lah ya. Dia refer tu lah psikologi daripada luar. Okay. So Najib, kita cukup ke masa? Cukup Doktor, cukup. Okay, so I think that's all. Apa ni, Hikmah pun dapat jawab soalan dengan baik. Alhamdulillah, good presentation Hikmah. Tahniah diucapkan. Hikmah sempat lagi selfie Dia tak nak gambar ni Doktor. Ya, bagus. Lawa gambar ni, pandai you pilih gambar. Okay, so thank you so much Hikmah. All the best in your career undertaking after this. Alhamdulillah, you did well in your presentation. So Najib, can you take over now? Thank you Doktor. Welcome. Okay, the next presenter will be Hanis. Dah ready ke? Boleh nampak tak slide? Boleh. Boleh. Jelas tak suara? Jelas? Jelas. Jelas. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Lupa nak buka kamera.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hani Zafira Saya macam tak pernah tengok lah Hani Zafira ni. Hani Zafira kenal saya ke? Kenal tapi waktu kelas tutorial je. Itu pun dalam 2 kali kelas macam tu. Oh, Anis pernah masuk kelas saya lah. Ha. Oh, I see. Yang sekali dengan Firzana. Tapi saya ingat Firzana. Ya. Oh, Anis ada sekali. Okey. Silakan Anis. Sekejap tapi kenapa slide ni semua? Sekejap. Mungkin kalau Anis ada masalah, Anis bagi dalam grup slide ni, Najib boleh tolong buka. Okey. Sebab dia ni lah, dia tak jadi yang besar, dia jadi kecil je. Saya faham. Mungkin Najib boleh tolong tak Najib? Anis hantar dalam grup, nanti Najib tolong buka. Boleh. Alhamdulillah. Sekejap dia loading. Tak apa. Dah send kat Najib Dia send dalam group. Okey. Tak pun kita boleh next dulu lepas ni Zafira ke? Bagi hilang nervous Zafira ni. Siapa lepas Zafira? Maksudnya dah adalah masa Zafira Najib nak ambil slide tu apa semua. Siapa next? Kalau next, Daya. Daya dah ready ke? Daya dah ready ke? InsyaAllah. Okey, Daya boleh teruslah. Nanti lepas ni Zafira Zafira? Boleh ke Zafira? Boleh. Baik doktor, terima kasih. Maaf. Sama, tak apa, it's okay. Biasalah tengah-tengah ODL ni memang macam ni kan. Network lah, apalah kan. Itu common lah, tak ada masalah. Wah, Dayah punya slide. Siapa punya slide ni? Bukan main lawa lagi ni. Dayah punya slide ni? Daya punya doktor. Okay. Semua lawa-lawa slide You all Najib semua guna perisian apa Guna presentation.com tu Kalau saya guna template slide, ada yang sini dulu share. Saya tak pasti daripada mana dia orang dapat. Hikmah guna apa Hikmah? Cari kat Google doktor. Ambil kat Google. Bukan ada app perisian tertentu
Tak ada. Tapi kat Google pun banyak doktor template untuk PowerPoint. Sekarang budak-budak sekarang kalau yang tengah belajar, budak tahun 2, tahun 1, diorang suka guna Canva tu kan. Diorang buat slide guna Canva. Nampak lawa-lawa lah slide diorang macam-macam ni juga. Canva pun ada tapi kadang-kadang ada yang kena bayar. Betul-betul. Okey, boleh kita mula? Daya? Boleh, Doktor. Boleh dengar suara ke? Dengar. Okey, baik. Sebenarnya ada yang latest punya tapi sebabkan line saya pun tiba-tiba slow untuk share yang latest punya, tak apalah saya ikut yang saya dah share sebelum ni dekat Najib. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Good morning to doctor and fellow friends. Today I will continue with my internship presentation. Okay, next. Okay, before I continue, I will introduce myself. My name is Nurul Hidayah binti Zainal Abidin, 1172536. My internship location is at Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Ampuan Rahimah, as known as SAMTA. My site supervisor is Puan Nursalis binti Samingan, and my USIM supervisor is Dr. Siti Nobailah binti Muhammad Yusof. Ini kembar 3 ke apa ni? Sebenarnya saya tak tahu nak mencantikkan slide macam mana. Saya pun buat je lah apa yang boleh buat. Ingatkan diam-diam triplet kembar 3 dulu. Dan saya pun tak tahu nak guna gambar yang saya ingat ke yang tu, saya letak je dua-dua. Okay. Okay, next. Okay, the content of the case study is first organization, abstract, background, case presentation, conclusion and reference. Next. Okay, for the organization, Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Ampuan Rahimah, as known as SAMTA, is responsible for the education of adolescent age 13 until 19 years old. This school has various levels of education for every age group, including for pre-university students such as for STEM candidate and STPM candidate. Selalunya kalau kita tengok sekolah-sekolah agama menengah ni kadang-kadang ada sampai form 5 saja, sampai SPM je, tapi untuk sekolah ni dia ada pelajar pra-university iaitu pelajar daripada STEM dan STPM. Ada dua aliran di sekolah ni lah. Kalau STPM dia ada dua aliran iaitu aliran pengajian Islam dan aliran sastra. It originally site was a donated or wakaf land next to the current masjid Kampung Sungai Manggis. Sekolah ni kiranya asalnya adalah tanah wakaf yang ada dekat area Sungai Manggis Banting ni lah. Okay, next for unit bimbingan and counselling UBK, this unit is led by Puan Nursalis binti Samingan. She is the head of guidance and counselling unit at SAMTAR. There are two other psychological officer. One of them is master practitioner at Drawing House 3. She name is Puan Yusliza. And the other psychology officer is also alumni USIM. She graduated in 2010, if I'm not mistaken lah. Dia pun bila dia tahu kita orang ni student USIM, dia pun bagi tahulah yang dia tu pun alumni USIM sebenarnya dan course counselling. Cumanya lepas daripada habis degree dekat USIM, dia sambung bahagian pendidikan tak silap. Dan sekarang dia terus bekerja sebagai kaunselor di SAMTA lah. Okay, for this unit, they conduct various programs to improve student confidence, personality and guide the student to have a good identity as student and be a responsible child. Macam mana kita tahu sekarang, untuk setahun ni pun kita kadang-kadang ada
belajar secara bersemuka, belajar secara online. Jadinya target UBK untuk tahun ni dia kalau boleh nak student tu balance kan study dan dalam masa yang sama tak mengenepikan tanggungjawab seorang anak jugalah. Banyak program-program yang unit UBK ni juga sediakan supaya pelajar ni faham apa tanggungjawab diorang sebagai seorang pelajar dan sebagai seorang anak. Okay, next, this unit always ensure that student mental health is in good condition throughout the learning session, either face-to-face or online. Okay, dari sini saya sepanjang kami intern lah, kalau ikutkan ada beberapa isu student ni dia banyaknya stres. Satunya sebab dia tak selesa belajar kat rumah. Satu lagi dia tak dapat aura orang kata belajar dekat rumah tu sebab kadang-kadang kat rumah dia kena jaga adik-adik. Kadang-kadang kat rumah diorang tak dapat kebebasan untuk pegang telefon ataupun pegang sesuatu gadget tu dalam tempoh yang lama. Kadang-kadang ada student tu pun even parents dia tahu yang dia ada kelas tapi tetap dirampas phone-nya dan sebagainya. So unit bimbingan counselling tu ambil beratlah tentang tu dan sentiasa ambil cakna tentang kehadiran murid setiap hari. Okay, next. Okay, for the abstract, Kasih, the name is Samta student who is now 60 years old. She is very talkative person, but sometimes she decide to be more quiet if something disturbing her mind. She always look for a friends to share anything that she felt before. The issues shared by the client were related to the stress and anxiety that happened to her since the beginning of the MCO until the school began for the face-to-face learning session. The client came to the counseling session several times because she thought this is the best platform for her to express anything that express everything that she feels, and she can share with someone that she can gain trust, such as a counselor. For this issue, I use the rational emotive behavior therapy (REBT) technique to help client understand the issue and to let client know what the issue that she's facing. When she lost interest in continuing the online direct learning, she feel very sad and very lost hope. She always think that her parent, orang kata mak ayah dia ni terlalu kejarkan harta. Maksudnya time PKP ni diorang ada belajar secara online, tapi dia rasa macam mak ayah dia tak ambil peduli pasal dia. Kalau pasal adik-adik dia nampak macam mak ayah dia caring dekat dia, tak nampak macam ayah dengan mak dia ambil berat tentang dia. Okay, so next, she always share with her friend all the problems she faced, but since MCO, she felt insecure to tell stories to anyone and her confidence was declined due to overthinking of other people's perception of her, especially in terms of her appearance as she has a acne problem and make her feel insecure to deal with the other friend. After 7 sessions conducted together, the client is able to control her emotion and feeling as well. The client has also been able to get rid of all the bad impression on her parent, and the client is also able to increase her self-confidence to talk with people and did not shame with her appearance lah. Client are able to find their own strength and confidence to deal with people. Kiranya lepas daripada sesi ni, nampak yang klien ni ada perubahan yang baik lah setelah melalui beberapa sesi kaunseling dan beberapa orang kata treatment untuk isu klien. Next. Okay, for client background,
The client faces an issue that burdens herself. She always have negative thought about someone's perception and make her feel depressed. She also cannot think rationally about others doing because she consider herself is always right. Uh, uh, Client detail Kasih is not a real name. She is a female and 16 years old. Live in Sijangkang, Teluk Paling Garang with her parents. Have a 6 sibling and she is the eldest. Currently studying at Samta and stay at the hostel for 4 years. She was a pembimbing rakan sebaya in school for 2 years. Next. Okay. For the case presentation, the client is a 60 years old student, have 6 siblings and client is the eldest. The client live in Sijangkang with his family members during the period of learning and teaching that carry out at home, that is PDPR. The client feel very stressed by her surrounding and it make her difficult to continue study through online. Kini dekat rumah ni, dia rasa susah sangat nak fokus dalam online. Satunya sebab dia mungkin dia perlukan kasih sayang parents ataupun attention daripada parents tu sepanjang dia belajar di rumah ataupun mungkin dia perlukan semangat daripada family. Cuma ni dia tak dapat benda tu bila dia teruskan pembelajaran di rumah. Dia rasa macam family mak ayah dia tu tak sayangkan dia sangat sebab dia tengok layanan dia dengan adik-beradik lain tu lain. She feel her parent give attention to other sibling kecuali diri dia lah. Dan membuatkan klien rasa macam putus harapan dan tak ada minat untuk teruskan belajar dekat rumah. Okay, insecurity about herself. When she cannot improve her self-confidence, the client think that she is useless and not beautiful as her friend. Dekat sini, klien ada kongsikan. Sebenarnya dia suka untuk bercakap dengan orang ramai, suka untuk contohnya kalau secara online ni suka bagi talk ataupun suka untuk berhadapan dengan orang ramai. Tapi sebabkan appearance dia, dia rasa macam wajah dia problem, banyak jerawat semua tu, dia rasa dia tak cantik dan dia rasa macam confident dia tu sangat-sangat low masa tu. Dan sebab tu kadang-kadang dia sebenarnya seorang yang peramah dan periang boleh jadi seorang yang pendiam sebab dia rasa confident dia tu macam sangat-sangat low and dia pun rasa dia tak jadi diri dia yang sebenar lah. Dan dia selalu rasa macam orang tu cantik sebab tu lah orang dengar cakap dia. Kalau aku yang bercakap mesti orang tak dengar apa yang aku cakap ni sebab aku tak cantik. Dia selalu fikirkan benda tu. Walhal kalau saya bertanya kepada kawan-kawan dia tu, kawan dia tak pernah pun fikir pasal tu. Mungkin sebabkan diri dia terlalu fikir apa yang persepsi orang terhadap dia membuatkan confident dia low lah. Okay. Ya, ada 3 minit lagi untuk present. Okay. Okay, next. Thank you, Najib. Okay, teknik yang saya gunakan adalah teknik REBT lah. Teknik yang saya gunakan ni sebab apa yang saya lihat dekat klien ni, dia terlalu fikirkan benda-benda yang kadang-kadang tu lain daripada yang sepatutnya. Contohnya kalau mak ayah kita kerja keras bukanlah sebab mak ayah kita tak sayang kita, bukanlah sebab mak ayah kita pinggirkan kita dan tak ada masa untuk kita, tapi sebenarnya apa yang mak ayah dia buat tu untuk kebaikan dia juga, untuk bagi orang kata kesenangan dekat dia untuk study, untuk mungkin belikan laptop kalau dia perlukan. Kiranya dekat sini klien tu selalu berfikir negatif lah tentang mak ayah dan tentang kawan-kawan dan orang sekeliling dia. Saya gunakan yang ABC punya konsep. Client keep thinking bad thing about her parent and always think about other perception toward her appearance. For belief, client think that her parents should give more attention to her because she is the eldest. Client also think that have to be beautiful to improve the confidence level like her other friend. Consequences. Client feel sad and have intention to stay away from family and friends.
client try to deal with irrational belief and learn how to manage her emotion, thought and behavior in a healthy and more realistic way. Okay, Dah ya, next. tinggal Yes. seminit. Okay. Okay, for treatment progress, counselor guide client to deal with irrational belief. That is kena selalu untuk make sure yang emosi dia stabil, supaya kalau emosi stabil ni kita boleh berfikir secara lebih rasional lah untuk sesuatu perkara tu. Dan kaunselor juga menyarankan klien untuk gunakan relaxing teknik seperti teknik bernafas ataupun dengar lagu sebagai terapi, dan untuk rehatkan minda kita supaya minda kita ni bila kita cukup rehat dia akan avoid kita untuk daripada fikir negatif lah. Dan progress yang seterusnya, counselor guide client to express feeling using writing and drawing. Kat sini counselor guide client untuk express kalau ada masalah ke apa, cuba untuk lukis ataupun tulis supaya kita tak pendam perasaan tu. Okay, next. Okay, untuk treatment outcome, tak nampak semua ini antara dialog ataupun respon daripada klien lah. Sebelum daripada sesi, dia selalu cakap, mak ayah saya selalu fikirkan kerja sampai saya sampai rasa yang diorang ni dah tak sayangkan saya, lebih kejarkan harta. Tapi after the session, dia cakap, saya tahu yang mak ayah saya dah susah payah fikir macam mana saya nak sara kami sekeluarga waktu PKP ni. Saya selalu fikir buruk. Padahal mak ayah saya ni kerja untuk cukupkan makan minum dan kelengkapan harian. Sebenarnya saya ada buat 3 outcome tapi mungkin nampak satu je kot. Next. Untuk conclusion. Masa dah habis. Tinggal gulungkan je. Okay. Untuk conclusion, ada perubahan dari kaunselor ni untuk dari segi emosi dan pemikiran dia lebih matang dan lebih bijak untuk menguruskan emosi dia supaya sentiasa stabil lah. Kalau macam sebelum ni dia terus negatif je terhadap orang sekeliling dia, tapi sekarang dia mampu untuk kawal emosi dia dengan baik lah. Okay, next. Okay, this is SWOT analysis lah untuk recommendation sepanjang saya internship kat sini. Untuk strength, client are ready, therapeutic counselling room for individualization, caring and helpful psychological officer and staff, many facilities provide. And the weakness, cuma dekat sana bilik counselling kelompok dia bercampur dengan bilik pantry dan kurang selesa untuk conduct session dengan jumlah yang ramai. Limit 5 orang termasuk kaunselor. Wallahualam. Last tu kot. Okay dah. InsyaAllah. Okay, thank you Raya. And Thank you. now we go for Q&A. So basically real issue klien apa? Isu sebenar. Kalau pendapat saya, dia mungkin ada level anxiety yang tak adalah tinggi, cumanya dia selalu fikir negatif ataupun terlalu fikirkan perception orang terhadap dia. Kiranya kalau macam parents dia yang kuat bekerja, dia fikirkan parents dia dah tak sayang dia semua tu. Macam kalau dia nak bercakap dengan orang, dia rasa macam orang takkan dengar cakap dia sebab dia tak cantik, sebab dia tu orang kata confident dia jadi low sebabkan dia terlalu fikirkan apa yang orang akan cakap pasal dia. Okay, so selain daripada tu, dia cuma risau apa orang cakap pasal dia. Yang sebelum ni dia kongsi, satu dia risau apa yang cakap pasal dia. Satu, dia beranggapan kalau dia cantik mungkin orang akan dengar cakap dia. Tapi sebabkan sekarang dia pun muka berjerawat semua tu, dia rasa macam orang tak akan pandang pun apa aku cakap macam tu. So sebenarnya apa real issue dia sebenarnya? Sebenarnya kalau you tengok real issue klien ni adalah apa dia? Apa dia? Confident diri dia. Sebenarnya dia self esteem dia.
Okay, kena Dia ada isu dengan self esteem sebenarnya Daya. Maksudnya bila self esteem dia rendah, sebab itulah dia rasa jerawat ini, itu, ini, orang cantik cakap percaya. Sebab dia rasa diri dia tak okey. Self esteem dia. Daya ada cuba explore tak kenapa dia rasa macam tu? Waktu dia kecil, dia ada historical background, kena ejek ke? Ataupun juga parent dia selalu macam underestimate dia, downgrade dia dengan adik-beradik kan. Pandang dia rendah, dia tak cantik kan. Mungkin parent dia selalu, contoh kadang-kadang ada setengah parent ni dia selalu guna perkataan hitam lah, bacin lah, comot lah kan. Benda-benda tu sebenarnya menyebabkan anak tu membesar jadi orang yang tak confident, self esteem dia low. So sebelum ni untuk parents dia memang tak ada cakap apa-apa dengan dia, cumanya untuk bab yang orang kata dia rasa kurang kasih sayang daripada parents tu, sebab saya kenal ayah dia. Kebetulan saya kenal ayah dia dan kadang-kadang saya pun ada bertanya lah tentang dia okey ke tak dekat rumah apa semua. Sebenarnya dia bukanlah mak ayah dia tak bagi perhatian kat dia, cumanya adik-adik dia masih kecil. Jadinya mak ayah dia bukanlah hilang fokus kat dia, cumanya lebih fokuskan kat adik-adik dia yang kecil tu sebab adik-adik dia lagi perlukan bimbingan. Sebab dia dah besar, adik dia masih lagi sekolah rendah dan perlukan bimbingan ataupun pemerhatian daripada parents lah. You ada jumpa ayah dia. Ada 2 minit lagi untuk Q&A. Tak apa Najib, yang ni kita lebihkan sikit sebab mungkin pembentangan Hidayah tadi panjang. Thank you Najib. Macam mana Hidayah kontak ayah dia pula? Saya sebab sebelum ni saya kerja kedai makan. Kebetulan dia duduk sekitar tempat saya kerja lah dan dia pernah datang dengan ayah dia. Ayah dia selalulah datang. Tapi saya tahu pun selepas dia cerita tentang masalah dia lah. Kiranya masa dia cerita tu saya memang tak kenal lah ayah dia. Lepas tu bila dah lama tahu, baru tahu ayah dia. Bila saya kenal ayah dia, ayah dia bukanlah, mungkin ini daripada pandangan saya kan. Ayah dia bukanlah seperti apa yang dia cakap sebab memang kerja ayah dia tu tak silap saya memang kena banyak keluar, tak banyak masa dekat rumah lah. Saya tak ingat ayah dia kerja apa tapi memang ayah dia kata selalu keluar untuk teruskan kerja. Kadang-kadang biasalah pagi akan keluar lewat maghrib baru balik. So dia rasa kat situ macam ayah dia tu terlalu sibuk bekerja sampai kan tak ada masa dengan anak-anak macam tu. Okay. So bila Daya tanya ayah dia, maksudnya ayah dia cakap apa? Kalau ikutkan ayah dia kata dia okey je dekat rumah. Mungkin sebab kan yelah parents kan kadang-kadang kita pun ayah dia pun bila saya cerita sedikit apa yang anak dia kongsikan, ayah dia pun macam tak sangka yang anak dia rasa benda tu. Mungkin anak dia banyak pendam. So start daripada situ ayah dia try lah untuk curi masa untuk ada dengan anak-anak dia dan masa last session tu saya buat dengan dia memang nampak perubahan dia dari segi emosi dia lah. Kalau dulu macam kalau time sesi dia macam masam sebab dalam dia bercerita sebenarnya ada benda lain dia fikir, tapi masa last sesi tu nampak perubahan dia dari segi emosi dia, dari segi bila tanya pasal mak ayah dia, dia macam seronok untuk bercerita berbanding sebelum ni lah. Okay. So thank you Daya for the presentation. Thank you juga doktor. Okay, so Alhamdulillah so akhirnya selesai lah maksudnya teori yang digunakan tadi, teori apa tadi? REBT, okay. So you REBT kan dia okey lah lepas di REBT kan? InsyaAllah sebab mungkin sebab dia dekat umur orang kata umur 16 tahun macam baru nak up dan dia terlalu ikutkan emosi. So bila lama-lama dia adapt situation ni dia rasa macam better lah daripada sebelum ni. Dia boleh kawal emosi dia dengan baik. Okay. So thank you very much Hidayah. Thank you doktor. Good presentation. Alhamdulillah. Okay, Najib kan take over. Najib dah tak sabar-sabar lah.
Tak ada tu. Bagus Najib ni jadi set timer. Lepas ni boleh lantik jadi timer lagi lah ni. Bidang terjun je doktor. Ah. Okay, next kita pergi kepada Anis. Anis dah ready ya? Alright, jap. Nampak slide kan? Nampak? Jelas suara. Jelas. Okay, boleh mula. Boleh, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. My name is Ani Zafira binti Mazan 1172526. And I will present my case study, my case presentation. Next. Okay, this is hour that I have collected. For individual, I have collected 1 hour, 108 hours, and for group counseling, I have 106 hours, and the total is 648 hours for overall the requirement. Okay, thank you. Najib, I forgot to tell you, nanti please collect all the slide from the presenter. Nanti Najib tolong emailkan pada saya. Maybe Hidayah boleh bagi the latest tadi yang Hidayah cakap tak dapat nak buka kan sebab ada masalah tadi. Nanti Hidayah boleh bagi latest slide pada Najib. Mungkin yang latest Hidayah dah masukkan collector hours. Saya rasa betul tak Dayah? Betul doktor, saya ada masukkan sikit. Okay, so nanti bagi yang latest version dekat Najib combine semua slide PowerPoint tu nanti send kat email saya Najib Okay, boleh doktor. Okay, Zafira teruskan Okay, next. This is the overview presentation and alright, this is my profile that I having my practical at the SAMTA Semi Hidayah Sekolah Agama Menengah Tinggi Tunku Ampuan Rahimah at Banting Selangor, which is 18 weeks, and my site supervisor is Madam Nosadis binti Samingan, and my university supervisor is Dr. Siti Nubela binti Yusof. Next. Overview for SAMTA, Sekolah Agama Menengah Tinggi Tunku Ampuan Rahimah, is actually at Sungai Mangis Banting Selangor, and the principal of SAMTA is Tuan Haji Muhammad Yazid bin Sharif, and SAMTA is offer education from Form 1 to upper Form 6, which is include SPM, STPM and STAM. At SAMTA, we have 3 counselor who are under Unit Bimbingan dan Counselling, UBK, that offer personality development service, discipline improvements, student career education, and others counseling session. Next. For my client background, her name is Mulia, not real name. We call it Mulia, and female. She is female, 15 years old, Form 3, Banting Selangor. She stayed at Banting Selangor, and one of my client from SAMTA, and she is first daughter and have a younger sister in her family. Okay, next. Okay, in this case presentation, it's about Mulia having issue related with her family for a long time. She have been stressed about how her parents treat her
Rational emotional behavior therapy was used in this case to help client feel more aware about the real situation that she going through, and she look the situation with different angle to dispute the unacceptable and irrational thought that leads depression. This session help client to be more conscious about herself and find several things that she can do. The session ended after 4 sessions only. Next. Okay, for the introduction about Mulia. Now I will explain in bahasa Melayu, which is Mulia adalah seorang pelajar form 3, umur 15 tahun, dan dia duduk dalam, dia ada family yang kecil sahaja, iaitu dia dan adiknya dan mak dan ayahnya. Ayah dia bekerjalah. Mak dia seorang suri rumah. And then client state that she always stress when she staying at home. Dia kata dia stress dalam bila duduk kat rumah, terutamanya baru-baru ni buat sesi dengan dia masa PKP, dia memang stress sangat-sangat. Dia kata dia tak boleh nak masuk kelas, nak fokus belajar. Dia cakap. Okay. She feel depressed and sometimes she spend all day crying in her room if she going through irritated situation. Dia akan mudah moody, mudah marah, mudah terasa bila dia duduk dengan family dia. So kebanyakannya masa yang dia luangkan dalam bilik je lah. Okay. Next. Okay. For the case presentation, Mulia said she was stressed with her family lately. Client want to have an understanding and supporting parents, but every time she tell her mother or father some problem that she is facing, her mother not help but make it worse with saying that she is weak, spoiled and brainless and other hurting words. Client ceritakan yang dia pernah berkongsi cerita dengan mak dia, and then kebanyakannya respon mak dia adalah kata macam dulu mak ada masalah macam ni, tak ada pun sampai nak bunuh diri, sampai nak fikir negatif macam tu dengan mak ayah, tak ada pun. So dia, apa yang mak dia cakap tu memberikan kesan kat dia yang dia makin ibu dia makin tak prihatin dekat dia, and then lebih kepada rasakan yang dia ni lemah, suka fikir negatif, manja sangat-sangat, dan kadang-kadang dia kata terlalu bawa fikiran, macam tu lah. Lepas tu so she end up lock herself in a room, avoid to talk with her parent for days. Dia pernah cakap yang dia tak makan selama 3 hari, tak keluar bilik selama 3 hari. Tapi tak tahulah dia punya hygiene macam mana. Maybe keluar untuk pergi tandas, pergi mandi semua tu buatlah. Okay. Lepas tu saya tanyalah kenapa dia tak makan pun. Dia kata dia memang tak lapar. Dia tak lapar, dia minum je. Sebab ada air dalam bilik kan. Lepas tu dan dalam semasa tempoh dalam seminggu tu, dia akan ada menangis seharian tanpa ada alasan yang kukuh lah, crying all day without apparent reason. Lepas tu dia juga cakap, klien juga cakap, she can concentrate on her study and lose interest to do anything. Lepas tu, and then counselor dispute her irrational thought about her family with asking more question. And then she found someone that she can rely on other than her family member. Bila dah buat sesi-sesi tu, saya tanyalah, selalunya bila dia ada problem macam ni yang menyebabkan dia tak makan, tak keluar bilik, apa yang dia buat? Lepas tu dia cakap dia try contact kawan dia, and kadang-kadang kawan dia ada yang tolong, lepas tu ada yang kononnya cakap
dia tak payahlah, dia suruh macam tak payahlah nak fikirkan masalah tu sangat. Macam tu. Lepas tu klien ni dia akan ada thought yang macam aku ni terlampau mengada-ngada ke? Lepas tu lepas tu lebih kepada dia blame family dia lah. Dia cakap adik dia tu suka buat hal dengan dia, tapi bila ayah dia nampak adik dia buat hal, ayah dia marah dia. Ayah dia yang marah dia sebagai akak sulung lah, kan. Ayah dia akan blame dia, cakap kau ni dengan adik pun kau nak cari pasal, macam tu lah dia cerita. Okay. Bila dia dah rasa macam tu, setiap kali adik dia buat salah, dia pun kena. And then bila situasi macam tu selalu terjadi, dia nak benci ayah dia and benci mak dia yang mengatakan mak ayah dia tak understanding, tak prihatin, tak sayang dia, lebih sayangkan adik dia berbanding dia. Okay, lepas tu, so next. For the treatment plan, explore about her family and guide client to be more clear about the issue. And counselor ask her several questions, like Socratic question, sama ada macam kalau ayah dia marah tu, marah macam mana. Lepas tu kalau ibu dia bercerita tu, kalau dia bercerita dekat ibu dia tu, ibu dia jawab apa je, apa exactly ayat yang ibu dia sebut. So lepas tu bila dah cerita-cerita, dia akan macam realize lah sebenarnya yang dia dengar tu tak sama dengan apa yang dia terima. Sama ada macam dia dengar lain dan otak dia faham lain, macam tu. Lepas tu use change character as a father, as a mother and as her sister. So kat sini bila dia hadapi situasi yang macam menyakitkan hati lah, contohnya adik dia tak nak kemas rumah, and then dia kena kemas rumah seorang-seorang. Lepas tu mak dia akan marah adik dia sambil pandang dia, and then dia akan change lah karakter dia sebagai ibu, dia sebagai adik. Dia akan cuba fahamkan situasi tu melalui sebagai karakter lain, macam tu. Lepas tu dia bercadang juga untuk cuba bercerita dengan ibu dia lah. Dia lebih memilih ibu dia sebenarnya, sebab dalam isu ni, dalam sesi dia ada cakap yang ayah dia garang sangat, ayah dia agak strict. So dia akan pilih ibu dia lah untuk bercerita, sama ada kalau dia tak boleh luahkan secara face to face, dia akan luahkan secara WhatsApp ataupun tulis, macam tu. Lepas tu establish her mind to be more trust to herself and develop stronger character. Lebih kepada dia rasa dia nak ubah diri dia menjadi lebih outspoken, yang macam kalau ada apa-apa yang tak kena dengan dia, dia nak terus terang, macam tu lah. Okay, next. Ni tinggal lagi 3 minit. Okay, next. Okay, the theory applied is REBT theory, which is tak keluar kat screen saya. Okay, first is activating situation. For example, she have problem with her emotion that she always dia akan ada rasa nak menangis sepanjang hari, macam tu, and then dia tak keluar bilik. Kadang-kadang yang tu puncanya adalah dia duduk depan TV, dia nak tengok cerita, and then adik dia kacau, and then dia marah adik dia. Bila ayah dia nampak atau mak dia nampak dia marah adik dia, dia kena marah balik. So itu activating situation dia. Lepas tu dia akan daripada situasi tu dia akan ada irrational thought about her family, and then they get emotional and cry all day and avoid people, and then counselor dispute, change thought with looking from different angle. And then after
explore more about this issue, she now have a new response and feelings. Next. Okay, session outcome is client feel calm and less stressed. She can accept the situation when she look the problem from different angle, and she realize her irrational and negative thought. And then she become more open to share her problem with her friend, and then she accept and be more understanding for her family issue. And next, for the conclusion, there is limitation in this session, this case. Miss, tinggal seminit. Okay, thank you, Najib. First, consent and abandonment, where client agreed to do a session on a set date, but suddenly she changed her mind and don't want to do a session. And then facilities less conducive, like Dayah cakap. So we have to move to other place that comfortable, but there is no table also. So for the recommendation and practitioner for student is normalization for parent bearing concern of children without being prejudice on them when they show their true emotion and accept them the way they are. And Anis, then macam mana tadi dia tarik diri, dia client stop the counselling session, why? tak tahu, maybe masa tu dia cakap saya tengah tak ada mood, dia cakap macam tu. Oh, and then lepas tu dia terus stop, tak pergi lagi sesi. Setakat ni dah tak ada. So sepatutnya macam rancang dalam 5 ke 6 sesi dengan dia. So how many session conducted? 4. Oh, 4. 4 sesi, lepas tu yang sesi kelima tu tiba-tiba dia cakap yang dia kata dia tak ada mood sebab dia macam maybe dalam fasa tak ada mood dia tu dalam beberapa hari jugalah dia akan duduk berkurung dalam bilik, tak interact dengan sesiapa. And then lepas tu she did not continue lah the session dengan Hanis. Dia kata dia nak continue tapi yelah maybe sebab saya dah ambil practical, saya akan buat sesi tanpa claim je lah, macam tu je lah. Okay. Jadi what actually the main issue ni? I think you have to refer her because she has some macam depression punya ni kan, mild depression punya apa simptom kan? Dia sebenarnya mengalami depression lah sebab memang kat bahagian introduction saya ada cakap, lupa kan, saya ada tulis pasal depression. And then masa dekat kes tu ada tulis pasal simptom-simptom dia. And then ada tak macam cadangan untuk refer dia ke sebab dia banyak kurung diri dia kan? Ada tak macam dia ada tak sebut macam anything related to suicide ideation ke? Dia lebih kepada dia buat self-harm. Kalau macam dia seorang tu sama ada dia self-harm lah. Antara self-harm dia adalah dia lukakan tangan dia ataupun dia tarik rambut dia. Dia punya isu utama yang dia ceritakan dekat Hanis tu apa? Dia stres dengan family dia sebab family dia terlalu macam mana? Terlalu menekankan dia sebagai kakak sulung. Sebagai akak kenalah jadi yang contoh yang baik untuk anak, untuk adik macam tu. And then apa ni itu je lah, dia tak ada isu teman lelaki ke, kena pukul ke, pelajaran. Pelajaran. Kadang-kadang dia ada yang discussion dengan kawan-kawan dia dan kawan dia macam tak suka dia punya cara ataupun dia macam dia akan susah nak dikontak kalau ada problem dengan family.
So kawan dia akan cakap belakang dengan ahli grup lain. So bila dia dapat dengar and then dia akan rasa takut nak masuk kelas, dia nak bercerita dalam dengan kawan-kawan dia pun dia takut macam tu. Your biggest challenges through the session apa dia? Kalau biggest challenges dia klien punya isu ni dia cacah merbah tau, dia bercabang, kejap family, kejap kawan, kejap pembelajaran, and then kena fokus satu-satu. Lepas tu dia nak dispute dia punya thought tu okay je, sebab dia masih lagi budak yang masih nak menerima kan. Itulah, nak suruh dia berkata jujur tu agak susah. Maksudnya nak dapatkan maklumat yang jujur daripada dia. Macam saya ingatkan pelajar, if the client tend to associate many problem during the counselling session with counsellor kan. So what we can do is kita highlight balik isu tu. Katakan dia ada 5 isu that being shared to us during the session, and then kita tanya dia what is actually the most disturbing issue at this moment kan. Apa yang paling mengganggu dia, sebab mustahil lah kita nak selesaikan semua isu dalam satu sesi. Jadi the client should pick one issue, the most disturbing as I said just now, yang perlu diselesaikan untuk mengelakkan masalah tu mengganggu dia, dan kita tanya dia sendiri kan. So bila kita dah dapat, so kita boleh selesaikan satu isu tu lah. Kadang-kadang klien ni dia tak tahu isu sebenar dia. Dia cerita dekat kita kan, isu yang diceritakan tu. But the real issue sebenarnya mungkin berkait dengan perkara-perkara yang lain yang kita tak explore, tak sempat explore. Macam dalam kes Hanis ni, I think you need more exploration lah, because I don't think that it's just about the family. Maybe dia ada sendiri ada something yang kena, kena assess lagi lah sebenarnya. But unfortunately dia terminate the session macam tu je kan dengan Yuk. Dia kata tak ada mood nak buat kan. Jadi kalau berkesempatan mungkin Hanis cuba buat ni kan. Sebab dia 15 tahun Hanis 15 tahun. Kalau saya boleh cadangkan in future kat kata Hanis, mungkin it might continue session dengan dia. Kalau lah mungkin saya boleh cadangkan cuba juga reality therapy. Tadi guna REBT kan? Sebab untuk klien yang macam tak ada mood, macam boring, macam ada masalah emotion ni, kita takut sometimes bila kita guna REBT, dia jadi macam dia refuse untuk accept kita tau. Sebab REBT kan macam dia macam lebih kepada active thinking kan. Kita berdebat, kita dengan dia kita detect dia punya irrational. So kita takut bila kita buat macam tu dengan budak-budak sekolah. Sebab budak sekolah ni dia banyak main dengan emosi sebab dia muda kan. 15, 16, so dia banyak dengan emosi. So kita takut dia menolak benda tu. REBT tu dia rasa macam dia tak macam tu, kita yang cakap dia kan. Pada adult selalunya REBT tu dia dah boleh berfikir, tak ada masalah. Kalau remaja ni, dia kalau reality tu kita mungkin boleh tanya apa yang dia nak kan. WDEP itulah yang macam ada kawan-kawan bentang tadi tu kan. Boleh REBT tu boleh, tapi kena pandai lah kita tunekan dengan budak sekolah tu kan. Takut dia refuse apa-apa lagi sebab saya nampak dia ni ada masalah. Tak tahulah daripada apa yang Hanis cerita dalam 15 minit ni kan, masa yang singkat ni, saya rumuskan dia ada macam moody juga kan. Mood imbalance kan. Dia selalu ada macam negative vibe, negative mood kan yang datang selalu dekat dia. Macam you cakap, macam kalau sampai dia kata dekat you tak nak teruskan sesi sebab tak ada mood tu, kita tahulah dia seorang yang moody kan. Maksudnya dia ikut based on dia punya mood kan. Jadi mungkin boleh cuba reality dan explore
perkara-perkara menarik, perkara-perkara benda yang dia suka, supaya kita bring positive mood dekat dia. Dan mungkin juga boleh ajar dia regulasi emosi. Maksudnya macam mana kita nak detect emosi-emosi negatif yang datang, kita tuliskan dan kita cuba identify apa penyebab berlakunya emosi negatif tu kan. Maksudnya hari ni saya rasa marah sebab mak tak cakap ni. Hari ni saya rasa supaya kita validate, kita boleh tahu emosi-emosi tu dan kita boleh tahu macam mana cara nak kawal bila emosi tu akan datang kan. So thank you Hanis. Itu just saya punya cadangan lah kalau kata Hanis teruskan sesi dengan dia lagi kan lepas ni. Okay, insyaAllah Doktor. So thank you very much Hanis. InsyaAllah selamat maju jaya untuk your career insyaAllah lepas ni. Hanis orang mana Hanis? Saya orang Jempol ni 9. Oh orang sini je. Okey, muka macam-macam orang utara sikit nampak kan? Ingatkan anak mami utara tadi. Ya, saya orang Seri Menanti. So dia macam ada gelap sikit. Ya. Bukan gelap, muka tu macam muka anak mami sikit nampak. Kan? Ada orang cakap tak? Tak ada. Tak ada. Okey. Okay, so thank you. Najib, take over. Okay, thank you Anis for the presentation. Next we will go to Nazura. Nazura, dah ready? Boleh. Nampak slide tak? Nampak. Alright, silakan. Okay, saya mulakan dulu lah. Jelas tak soalan saya? Jelas. Yes, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning to Dr. Rashid and all my friends. Today I will present about the case study. First, I will introduce myself. My name is Nurul Nazura Benda Anwar. Najib boleh next slide. Okay, nama saya Nurul Nazura Benda Anwar. Matric number 1171011. Saya telah jalankan internship di Mahad Imtiaz Integrasi Iman Ulul Albab di Banting. Tempoh internship saya daripada hujung bulan 3, 29 bulan 3 sampai 3 bulan 7. Saya punya site supervisor ialah Prof. Emerita Dr. Hajah Puan Sri Nizat Adiliyah dan University Supervisor adalah Dr. Siti Nuraidah. Next slide. Okey, saya nak terangkan sedikitlah tentang organisasi yang saya telah melalankan latihan industri. Mahad Imtiaz Integrasi Iman Ulul Albab ni adalah satu sekolah tahfiz sekolah swasta yang dia lebih fokuskan kepada akademik dan ada subjek dini juga. Kiranya pelajar kat sana inilah menghafal Quran. Dan dekat sana ada satu unit bimbingan dan kaunseling yang di oleh Prof. Emerita Dr. Hajah Puan Sri Nizat Adiliyah sendiri. Masa saya jalankan internship kat sini, kiranya saya dan Fizanah merupakan kaunselor pertama lah kat situ. Kira tak ada siapa kaunselor kat situ lagi dah. So unit ni fokus pada psychosocial and mental well-being, student self-development, student career management and improvement student self-discipline. Next. Nazura, kira lepas Nazura dah habis ni tak ada kaunselor kat situ? Tak ada. Sebab sebelum ni saya tanya student. So student kata sebelum cikgu, sebelum kita orang datang, apa-apa macam buat minat kerjaya ke, inventory apa semua sekali daripada ni lah Puan Sri sendiri, Prof. Emerita Dr. Hajah. Oh, data tak selalu ni lah. Dia dah lama ke Nazura sekolah ni bila establish? Sekolah ni baru lagi. Kiranya tahun ni tahun ketiga. Dia baru nak membangun lah. Tahun 2019 dia mula ya?
Lepas tu COVID macam dia tangguh-tangguh lah dia punya proses tu. Ada ramai student tak? Nazura ceritakan sikit dari segi student, guru dia, subjek-subjek ditawarkan. Okey, kalau student ada dalam 120 lebih lah macam tu. Sebab waktu kita jalankan PDPR ni pun ada kemasukan pelajar baru. Dia Form tak 1 sempat lah sampai nak form 5 kan? Cikgu Form pun 1 sampai form 5 ke? tak, form 1 sampai form 3 je. Kiranya Oh, sekolah ni I baru lagi kan. Okay. And then dia berasrama penuh ya? Asrama penuh. Semua pelajar kena duduk asrama. Ada asrama, ada kelas semualah ya, ada banyak bangunan. Kiranya kalau doktor tengoklah kan, kalau doktor tahulah kan, tempat sekolah ni sebenarnya lokasi PLKN Jugra. Tu kawasan sekolah dia. Dekat lokasi PLKN apa? Jugra? Dekat mana tu? Dia dekat Kampung Kelanang. Jauh lah dekat Banting. Dia macam pedalaman, dalam sikit lah. Macam mana Kiranya Nazura macam- boleh attach kat situ? Kisah macam ni. Saya dengan Fizana sebenarnya lah kami ada mohon internship dekat UPM. Mula UPM terima. Lepas tu lepasnya waktu COVID ni dia terus tolak. Dia tolak kita orang. Jadi Dr. Fiza ada buat satu iklan ni. Yang mana Profesor Merita ni dia cari budak ni lah, budak counselling untuk buat internship dekat sekolah dia. So kita orang macam tak ada pilihan lain, kita orang pun ambil lah peluang ni. Okey. Lepas tu kat sana Nazura duduk dekat asrama tu ke? Ada sewa rumah? Saya jadi tak, sebab saya tanya dia punya pengetua tu saya tanya bonda lah. Saya tanya bonda, dia kata ada penginapan. Kira makan minum free lah. Kira macam saya jadi warden lah gitu separuh masa. Sekolah ni dia sponsored by apa? Government ke atau semi ke macam mana? Sekolah ni Private pada ke? awal ni private, swasta, dan waktu saya masuk tu dalam 2 minggu lepas saya masuk tu pihak sekolah dah ada ni lah buat proses untuk tukarkan sekolah tu jadi SABK. Bantuan kerajaan lah. Tapi sebabkan COVID dia punya proses tu macam dia tunda lah, lambat lah macam tu. I see. Okay, very interesting. Patut Nazura masuk gambar-gambar tu dapat saya tengok gambar-gambar sekolah tu. Saya malu lah nak tunjuk gambar bilik kaunseling tu sebabnya masa kita orang datang tu bilik tu kosong. So macam saya di sana macam terbenung lah macam mana nak hias macam mana. Nak kena tahu jugalah cita rasa Puan Seri ni dia okey tak kalau macam kita orang hias macam ni. Macam tu lah. So lepas you keluar dengan Fizana lawa lah bilik tu. Boleh lah, adalah rupa, taklah kosong. Okay, very good. Okay, boleh teruskan. Okay, next slide. Okay, dalam case study ni saya akan terangkan tentang abstract, client background, case presentation, conclusion and references. Next. Ni tadilah jam yang saya dapat kutip. Okay, untuk individu counselling saya dapat 107 jam. Group counselling, guidance and management. Program ni saya ada buat secara bersemuka juga dan saya ada buat dalam PDPR ikut arahan Puan Seri sendiri. Dia suruh kita orang adakan masa untuk buat program. So, setiap minggu tu ada satu program. So kita orang dapatlah dalam 11 program dan jam yang program tu macam mana Nazura? Program apa? Kalau program, kalau bersemuka lah kan. Kalau waktu first tu, diorang ni tak tahu pasal bimbingan dan kaunseling. Kiranya diorang tak tahu dah ada dah bilik kaunseling sebenarnya. Kalau sebelum ni diorang tahu tu bilik kosong je. So adalah seorang pembantu SV. Dia macam cadangkan waktu first week kita orang masuk tu, dia kata boleh tak buat satu slot lah, slot ringkas dia 1 jam atau lebih terangkan pasal unit bimbingan ni. So kita orang macam iklankan lah waktu tu.
Terangkanlah kaunseling tu apa yang ada dalam perkhidmatan kaunseling, macam mana nak buat kaunseling semua tu lah. Macam mana nak bertemu janji. Kalau Program lain adalah online program ceramah, talk, ada buat talk lah apa semua. Tapi sebabkan sekolah tu dia macam baru lagi kan, so bajet tu tak berapa nak besar lah. So apa-apa pun program speaker pun kita orang sendiri. Macam Hala Tuju Kerjaya, Fizana, kalau macam program kepimpinan saya akan lead. Contoh kepimpinan kita orang buat macam kita orang buat satu tayangan pasal Sultan Mak Fatih, lepas tu last kali kita minta student buat refleksi lah, apa yang dia boleh dapat kepimpinan tu, apa dia boleh kait dengan diri dia. Macam tu lah. Okay, very good. Okay. So, boleh teruskan. Okay, next slide. Slide seterusnya. Ada abstract, nampak tak? Okay, kalau abstract ni saya ringkaskan lah. Sebenarnya kes ni nampak Najib, terima kasih. Okay, untuk abstract ni dia mengisahkan tentang seorang klien perempuan bernama Yana, bukan nama sebenar. Klien merupakan student berumur 15 tahun dan ni lah pelajar Mahad Tafiz Banting lah. Student juga, Yana juga merupakan anak sulung daripada Nan beradik. Yana ni datang ke sesi kaunseling sebab dia cakap dengan saya dia lately ni dia rasa stres. Dia kata asal PDPR saya rasa stres sebab saya macam, dia kata saya tak boleh fokus waktu belajar. Lepas tu keadaan rumah tu tak apa nak kondusif, walaupun dia kata walaupun ada bilik sendiri tapi dia rasa macam terganggu. Kiranya dia kan ada ramai adik-beradik, kiranya 3 orang yang paling tua lah, kiranya dia 15, adik second dia umur 15 dan yang ketiga tu dalam darjah 5, darjah 6. Dia kata selalunya diorang bertiga ni akan buat kerja rumah tapi adik dia macam malas, so dia kena buat kerja rumah sendiri. Dan mak dia pun akan selalulah, dia kata hari-hari akan marah dia dengan adik dia ni, adik nombor 2 lah, padahal klien cakap dia selalu je kemas rumah, dah siap dah apa, tapi asal mak dia balik kerja, mak dia marah-marah tanpa sebab lah macam tu. Dan lepas saya dengar cerita kali ni, saya bagi DAS. Putusan DAS tu nampak yang tahap stres tu sederhana lah, moderate. Anxiety tu yang teruk dan depression tu normal. Dan saya jalankan sesi ni selama 4 sesi. Dan teknik yang saya gunakan dalam sesi inilah SFPT dan Cognitive Behavior Theory. Okay, next. Okay, ni untuk introduction lah. Online learning has been introduced in the last year since the outbreak of COVID-19. It involves students in all levels of the education sector. Challenges faced by students such as internet problem, lack of gadget facilities, unconducive learning environment and responsibility as teacher and student, which causes students to feel stress. According to Reddy, Menon and Tatil 2018, academic stress has an impact on students' mental health and well-being. Next slide. Okay, ni background yang saya cerita tadi lah. Yana berumur 15 tahun, orang Melayu, tinggal di Teluk Parlimen Garang, Selangor. Dan sebelum ni dia duduk asrama lah sebab sekolah tu berasrama penuh. Merupakan anak pertama daripada 6 adik-beradik. Mak dan ayah bekerja. Mak bekerja sebagai accountant dan ayah bekerja sebagai storage operator lah. Ni merupakan kali pertama klien datang ke sesi kaunseling. Okay, next. Okay. Belum macam ni. Oh, okay. Untuk case presentation ni macam saya cerita tadi, klien ada main issue dia stres. Daripada ujian yang dah saya bagi tu, saya nampak dia macam ada dua lah isu, stres dengan anxiety, tapi klien nak fokuskan pada stres dulu lah, yang apa yang dia rasa sekarang. Kalau anxiety ni, klien cakap biasanya kalau dia rasa anxiety bila waktu setiap kali habis kelas. Sebab dia ada jawatan, dia penolak MPP, so
cikgu selalu mention nama dia untuk jawab quiz atau jawab soalan. So dia jadi macam gementar. Dia kata dia tak boleh nak open mic untuk jawab. Dia macam menggigil. So ada seorang kawan ni, nama dia Sofia, dia selalulah bagi jawapan, share jawapan dekat klien untuk klien jawab. Dan klien cakap dia punca dia kesan daripada stres ni dia macam dia tak boleh nak tambah hafalan dia sebab student sana semua hafal Quran. Dia rasa macam makin lama macam dia tak boleh nak hantar hafazan tu. Kiranya student kat sini setiap hari dia ada kelas halaqah. Halaqah tu tak kisahlah nak buat waktu siang atau malam selama 1 jam lah. Waktu halaqah tu biasanya student akan murajaah, mula belajar hafazan, hantar hafazan, semua tu lah. Jadi dia kata dia hanya boleh murajaah saja, dia tak boleh hantar hafalan baru. So dia rasa macam tertekan lah. Bila dia rasa stres, dia kata biasanya dia akan rasa something yang mencocok kepala dia. Okay, next. Next slide. Okay, ni tadilah ujian DAS yang saya guna waktu awal sesi. Okay, next. Okay, untuk terima planning, saya gunakan 2 teori yang saya dah mention kat abstract tadi. First theory is SFBT dan second theory is CBT. Okay, saya akan terangkan SFBT dulu. Saya guna SFBT ni untuk help client build solution to her problem, and SFBT ni sesuai untuk buat seksi yang jangka pendek lah. Antara teknik yang saya aplikasikan ialah scaling question. Saya ask client impressing the intensity of the symptom that she is experiencing. Ni contohlah dialog yang saya tanyakan kepada klien. Okay, next. Zura, tinggal lagi 3 minit. Okay, next. Okay, selain pada scaling, saya punya coping question. Saya nak tahu, saya nak increase client awareness of the efforts made to address the issue. Dan saya juga ada compliment lah klien as motivation to the client. Next. Next. Ni lah gambar rajah lah yang saya dah tambah tadi. Okay, ni terima outcome. Daripada treatment teori ni saya dapat tahulah cara klien yang selalu ambil untuk deal dia punya stres. Contoh dia macam dia kata tadi, dia selalu baca atau kumpul kata-kata inspirasi dalam TikTok dan share masalah dengan kawan baik dia lah. Selain tu coping question ni apa yang saya dapat, klien dia rasa macam saya baru tahu ada cara lain untuk selesaikan masalah dia. Seperti mana yang cadangkan oleh cikgu Al-Quran ni lah, macam berzikir, ambil wudu dan ni lah berbincang semua dengan adik-beradik. Maksudnya mengingatkan. Nazura guna teori apa? SFBT. Oh, SFBT. So teknik apa yang implement ni? Coping question. Coping question, compliment and scaling question. Okay, itu antara teknik-teknik dia lah. Isu dia tadi, dia rasa tak boleh dengan ODL kan, dia rasa bosan, rasa nak menghafal banyak benda nak buat. Dia rasa macam tak tenang, terganggu sangat lah. Ada tak buat macam timetable dengan dia ke? Cuba buat timetable. Ada mungkin next boleh. CBT dengan sebab kalau kebanyakan lah selalu kalau isu melibatkan pelajar sekolah ni, mungkin sebab Firzana dan Nazura dah ada kat sekolah, mungkin tahulah isu utama pelajar ni adalah time management. Tak kisahlah pelajar sekolah ke universiti ke, selalu bermasalah dengan time management ni kan. So mungkin boleh buat macam time management punya intervention lah dekat dia. Sebab yelah waktu ODL ni kita faham kan, waktu tu masa dah unlimited. Kadang-kadang kan macam guna masa tak tentu, dah tak boleh nak ni. Jadi kena betul-betul kena pandai nak menguruskan masa tu lah.
Aha. Okay, terima kasih keterangan. Okay, next slide. Oh, Okay, ada untuk CBT. juga. Nazura CBT CBT juga. juga lah. CBT ni saya guna untuk ajar klien teknik relaksasi lah. Untuk teknik ni saya sebabkan sesi ni saya buat online, fully online, so saya buat by Zoom lah. Saya share screen, saya buka YouTube, cara-cara yang maksudnya saya buka video deep breathing yang betul-betul kena lah dengan jiwa klien, yang senang untuk klien faham lah. And role playing teknik ni saya guna bila klien kata macam tadi kan lepas coping question dia kata, oh Ustazah ada cadangkan saya untuk berbincang semula dengan adik-beradik. So saya gunakan role playing ni untuk tengok klien macam mana dia practice untuk bercakap dengan adik-beradik dia lah. So very good. Untuk terima akaun, klien diamalkan relaksasi teknik ni waktu subuh dan ni lah lepas habis kelas. Untuk role playing ni, klien cakap lepas adik dia buat kerja masing-masing. Maksudnya adik dia yang nombor 2 ni bimbing baju, yang tu kemas dapur. Tapi bertahan 3 hari lah, tapi klien kata it's okay lah. Asalkan macam adalah perubahan sedikit. Okay. The conclusion. Conclusion, hasil pada 4 sesi kaunseling ni menunjukkan klien was already able to reduce stress. Bila saya tanyakan balik, saya aplikasikan soalan skala lah, saya tak tahu tahap pengurangan stres tu, klien cakap tahap pengurangan tu nombor 9 lah. Dia kata perubahan ni pun dia kata dia boleh dah start untuk hafal Quran balik, tambah hafalan balik. Sebab saya pun kiranya bantu cikgu Quran dia, saya satu grup halakan dia, saya boleh nampak lah perubahan kat situ. Dia dah mula dah untuk hantar hafazan setiap hari. Apa walaupun dia? sedikit. Dia dah mula apa? Dia macam dah boleh dah hantar hafalan baru. So dia punya stress depression level 4 ni kata anxiety 8, moderate, stress 8. Betul. Ni ujian dasar kali kedua lah saya bagi untuk sesi kat akhir. Dan limitasi PIS ni saya rasa macam kes ni tak boleh buat face to face, dan saya sendiri ada masalah lain waktu buat sesi ni. Waktu nak ke stage treatment kan, kita nak sesi perawatan untuk isu ni pun jadi macam kekurangan lah untuk saya, sebab susah untuk saya jalankan sesi ni sebabkan lain saya tak okey, lain klien dia okey. And untuk recommendation, saya rasa klien mungkin boleh fokus pada anxiety issue and ni lah, saya tak tambah kat sini. Lagi satu nak tak boleh, mungkin dia boleh perbaiki hubungan klien dan ibunya. Kiranya klien, ibu dia kan selalu marah klien, marah adik-beradik dia. Walaupun rumah tu dah berkemas, mungkin dia boleh try slow talk dengan mak dia, mungkin terangkan balik situasi, sebab dia kata bila mak dia marah dia macam berdiam, dia takut. Okay, very good. Thank you Nazura. Nazura dekat mana sekarang ni? Ya. Nazura dekat mana? Rumah. Dekat mana tu rumah? Johor. Oh, Nazira orang Johor. Johor dekat mana? Johor kat Mersing. Orang Johor je lah. Selalu buat asam pedas ni orang Johor ni. Asam pedas ikan mayong kan? Ikan mayong tahu tak ikan mayong? Telur ikan mayong. Kalau telur ikan mayong saya tak makan. Ikan saya makan. Tak makan weh. Telur dia tu lah sedap Nazira. Saya tak minat sikit. Ya, telur dia tu pernah buat telur dadah tak? Blend telur dia tu. Tak pernah pun. Dia kalau buat telur dadah macam kita buat telur ayam tu kan. Telur dadah ayam tu kita guna telur ikan jahan. Tapi adalah bahan-bahan lain kita letak serbuk kari apa semua sikit. Kita blend dia kan. Sedap lah. Dia jadi macam telur dadah. Ada orang masak bulat-bulat tu dalam lauk asam pedas kan. Ada orang tu selalu mak saya macam tu lah. Dan kalau tak reti masak tu dia pecah kan.
Yang sedap tu, pandai ni. Lepas ni boleh belajar resipi dengan Nazurah ni. Nazurah lepas ni tak minta kerja dekat sekolah tu ke dengan Fizana? Sebab macam sekolah tu tak panggil dia, jadi macam takut. Habis tak ada you all nanti dah sekolah tu tak ada kaunselor. Betul? Dah tak ada kaunselor dah. Okay, so thank you Nazura. Good presentation. We move to the next Najib. Okay, thank you I think this Nazira. is the last presenter Last daripada Fizana, Doktor. Okay, silakan Zana. Okay. Jap, share screen sendiri ke? Alright. Jelas tak suara? Jelas. Silakan. Nampak skrin Nampak jelas. Nampak. Okay. Hopefully everyone dah tak lemau lah, ni last presentation. Oh, insyaAllah tak. Okay. Semangat lagi kan? First, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good afternoon to Dr. and fellow friends. So, dah nampak tak skrin? Nampak. Kita nampak you, Fizana. Nampak je. Skrin tak gelap Tak, nampak. You dengar tak Fizana saya cakap ni? Kita memang nampak you dengar ke tidak dengar. cakap ni? Dengar. Dia sampai lambat sikit kat you sebenarnya. Bila saya cakap ni, dia sampai dekat you lambat sikit. Oh, okay. Saya dah cakap dulu, lepas tu baru sampai. Oh, faham. Okay. I proceed lah. Okay. First, balik. Mula-mula balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you Dr. Rashid and fellow friends. And good afternoon. So before I start my internship presentation, I would like to introduce myself. My name is Frizana Azhara binti Zulkifli, 1171038. I done my internship at Ma'had Imtiaz Integrasi Ilmuan Ulul Albab Bandar Selangor. My site supervisor Ifros Emerita Puan Sri Dr. Hajar Mizan Adiliyah, and USP supervisor is Dr. Siti Nubailah. So I think I just need to skip my overview about organisation because Nazura dah terangkan tadi. So this is my collected hour. I'm doing 109 hours for individual sessions, 19 hours for group sessions, and 536 hours for guidance activities. So, for the abstract, the case contained about Hana, which is not a real name, who is Form 2 student at one of secondary school in Selangor. Client experienced an issue that related with school-related problem and lead to feel stress. Solution focus-based therapy being used in order to address issue and a few suitable treatment that help client to solve her problem. The counselling session had been terminated after 6 sessions and achieved client's goal. Limitation for this case, no worksheet being prepared and help client and limited in facilities. So in this case, client had issue and stress for a week. According to Shah Savarani LR 2015, stress is a condition of a person who are feeling mental press and tension. So client had several issues about school performance and lead her into stress. So the background of my client is Hana, not a real name. Hana is a Malay female student, which is 14 years old. She from Selangor and studying at Ma'had Imtiaz Banting. So the case presentation, Hana was a Malay female student that currently studying at Ma'had Imtiaz Banting. She did not have any history about mental or physical illness. Client was 14 years old and first children in her family. So client had tension about her school performance, especially in his subject. Client literally want to change into another tahfiz school, which to focus more on the
dan akademik. Maksudnya klien dia nak pindah ke sekolah yang menumpukan 100 kepada hafazan daripada akademik. Client already talk about this issue to her parent, and her parent give a chance to her to making her own decision. Maksudnya dia punya parents lepaskan je dia nak buat keputusan tu. Maksudnya dia bagi je klien buat keputusan sendiri. Tetapi klien mesti buat keputusan tu sebelum school break, sebelum cuti hari raya, sebab prosedur untuk proses untuk berpindah tu perlu dia lakukan sebelum hari raya tu lah. So disebabkan benda tu klien tension and dia ragu-ragu sebab dia tak tahu mana satu keputusan yang better untuk dia buat. Jadi dia confused sama ada untuk stay ataupun untuk move to another school lah. So dalam sesi ni saya guna solution focus brief therapy, yang mana SFBT ni lebih kepada menggalakkan klien untuk develop solution rather than focusing on issue lah. Dan dalam sesi ni saya lebih membantu klien untuk fokus kepada tengok dia punya potential dengan abilities. Selain tu saya tolong klien untuk manage dia punya solution tu. So teknik yang saya gunakan ada dua, coping question dengan coping mind. Coping question ni maksudnya saya tanya soalan yang boleh membantu dia untuk meningkatkan dia punya kesedaran tentang usaha dia untuk menangani masalah tersebut. Lepas tu compliment, maksudnya bagi pujian untuk increase klien punya motivation. Ini macam sama teknik dan dengan Nazura tu. Dengar kan? Dengar. Okay, untuk treatment, saya guna dua treatment. Yang mana yang pertama, I guide my client to list down the possible action or decision that she will make, and then list down the pros and cons for every possible decision. Maksudnya saya minta dia list down dulu apa keputusan dia. Dia cakap ada dua pilihan, yang mana sama ada dia nak berpindah ataupun dia nak stay. So lepas tu saya tolong dia, guide dia dalam cari kebaikan dan keburukan dia berpindah atau kebaikan dan keburukan dia untuk stay lah. So lepas saya guide dia macam tu, dia sendiri yang akan buat comparison lah. Maksudnya antara tu yang mana dia nak pilih. So the treatment outcome for the first treatment tu, client can make her own decision, which is she choose to stay and clearly know what to do to overcome the cons that might happen to her. Maksudnya dia sedar yang kalau dia stay, dia masih lagi ada problem dengan hifz subjek dia tu, performance dalam hifz subjek dia tu. So untuk menyelesaikan masalah tu, saya guide client making jadual lah untuk dia ubah balik dia punya cara menghafal tu. Sebab sebelum ni dia cakap dia cuma menghafal waktu PDPC saja, waktu yang diberikan, diperuntukkan dalam hari persekolahan tu. Dia tak pernah hafal dalam daily routine dia yang lepas PDPC tu. So dia nak spend dia punya masa untuk menghafal tu luar pada PDPC. So saya guide dia untuk buat jadual tu. So follow up dia, client improve her performance dalam hifz subjek ni, dan dia punya ustazah pun ada bagi tahu yang dia dah mula speed dia punya hafalan tu, dia dah punya tingkatkan hafalan dia. So Kiranya Firzana dia limitation buatlah dengan klien dia. Baguslah menguruskan macam betul, management saya ada buat lah. jadual dengan klien. Ya. So limitation, saya rasa kalau dalam sesi ni mungkin limited module dengan worksheet lah. Maksudnya saya sepatutnya mungkin lepas ni saya perlu sediakan
worksheet yang betul untuk klien yang ada masalah making decision ni. Lepas tu limitation in facilities, less conducive sebab yelah sekolah tu baru ditubuhkan kan, maksudnya ada banyak lagi yang tak ada dalam bilik kaunseling tu. Challenging, itulah benda yang lagi So yang apa isu sebenar klien ni basically apa dia? Dia ada first issue dia memang performance dalam HIF subjek tu lah. Time management dia tu kan, dia nak menghafal dengan banyak, dengan cepat, tapi disebabkan dia dah ada usaha untuk meningkatkan untuk menangani masalah tu dengan berpindah sekolah, tapi dia tak tahu, tapi tu jadi isu pula sebab dia tak tahu yang mana keputusan yang betul, So yang dia salah. dia ada problem in actually memorizing ayat-ayat Quran, betul tak? Dia macam ada betul. masalah nak cope dengan keadaan yang banyak. Mungkin what she or he need is perempuan kan? What she need maybe is teknik sebenarnya, new technique atau the good technique for her to memorize, because when we talk about memorizing, dia ada macam-macam teknik untuk memorize kan. Dia ada teknik akronim, dia ada teknik ulang kaji, dia ada teknik chunking, dia ada teknik macam-macam. Kalau kita explore dalam teknik memorize ni kan, dia ada banyak cara kita nak menghafal kan. And even saya pernah pergi one of the seminars how to memorize the Quranic verse kan. So there are one technique, they call it the Jibril technique, kaedah Jibril atau Jibril method. So they teach us how we can memorize the Quran verse based on the ayat, based on the word, how we correlate it with few things untuk kita lebih mengingat lah. Jadi kadang-kadang kita kesian juga bila saya rasa you pun as a counsellor, kadang-kadang bila kita bagi macam solution yang macam ni, kita takut dia tak membantu dia kan. Kan? Sebab sebenarnya dia punya isu adalah dia tak tahu teknik. Mungkin satu teknik kita tak boleh apply pada semua orang. Firzana mungkin sesuai dengan teknik ni, tetapi saya tidak. Mungkin IQ si Firzana lebih berbanding orang lain. Jadi Firzana guna teknik yang satu ni, ulang. Kita panggil teknik ulang, repetition within 2 weeks, teknik ulangan. So teknik ulangan, mungkin ada orang sesuai guna teknik ulang. Jadi dia ulang dalam masa 2 minggu, dia dah boleh hafal sesuatu perkataan. Tapi mungkin ada orang ni, dia punya potensi dia mungkin kurang sikit dalam memorizing. Jadi mungkin dia perlu teknik chunking. Chunking tu kita pecahkan ayat tu. Kan? Kita cang dia punya ayat tu kan. So dia sebenarnya ada banyak teknik kita menghafal sebenarnya. Jadi untuk pelajar sekolah ni kadang-kadang dia sebenarnya more to skill sebenarnya, sebab we know that counsellor ni kita tidak mengajar kan, tetapi kita lebih kepada nak suruh dia find solution. Sebab itulah kadang-kadang sesetengah teknik macam teknik Glaser kan, dia bagi kita sebenarnya elemen untuk pengajaran tu kan. Ada certain lagi saya tak siap REBT ke apa, tapi kita boleh macam membantu klien untuk menguasai sesuatu kan. So sebab kita kesian budak-budak sekolah ni, sebab saya pernah berada di sekolah, saya faham keadaan Fizana, Nazura yang berada di sekolah ni, saya sangat faham. Kadang-kadang bila kita nak buat sesi counselling, diorang ni tak boleh nak dapat celik akal pun. Kalau kita nak bagi diorang celik akal fikir sendiri kan, dia tak boleh fikir kan. Dia memang tak boleh kita nak macam counselling, kita belajar, okey kita cuma nak ni untuk bagi dia insight apa semua, untuk cetuskan dia untuk fikir. Tapi kita dah banyak kali cuba cetus, dia tak tercetus. Kan? So banyak kena guide. Banyak kena guide kan budak-budak sekolah ni. Jadi saya nampak kesian lah sebab yelah kita tahu IQ punya level tak sama. Tetapi potensi boleh dibangunkan. Kita kena ingat, walaupun IQ manusia tak sama, contoh, ada orang mungkin dia need 1 minggu untuk dia belajar matematik, untuk dia dapat A, untuk SPM. Kan, ada orang otak dia memang otak matematik lah.
Kan contohnya saya ada one of my niece otak matematik kan. Balik SPM saya waktu tu saya balik kampung, dia habis SPM Math, saya tanya dia macam mana jawab Math. Kan dia kata Allah, kan dia kata Allah tu susah lah kan. Allah, dia mulakan dengan Allah. Senang sangat soalan dia cakap. So bagi dia senang kan. Saya dulu lah, bukan kita. Saya berpeluh-peluh jawab soalan matematik kan. Dia balik, dia Allah, kenapalah soalan dia senang sangat, dia cakap. So memang keluar-keluar result dapat A lah. Kan, orang macam tu memang orang kata otak dia otak math. Tapi mungkin ada orang dia perlu belajar 1 bulan untuk dia dapat A. Ada orang dia belajar macam mana pun dia tak boleh dapat A. Dia dapat B je. Paling bagus kan. Jadi kadang-kadang tapi mungkin orang tu dia ada kelebihan dekat tempat lain. Kan. Sebenarnya saya baru bincang topik ni tau. Sebab saya baru bincang dengan Promadia Dr. Khairi Ustaz tu dekat FJP, kenal kan? Dr. Khairi. Bidang dakwah tu kan. Saya baru bincang semalam, dia call saya. Kita bincang tentang potensi budak ni. Sebab saya diminta bagi ceramah lah. You all jugalah budak-budak intern ni. Banyak jugalah yang panggil saya ceramah kat tempat diorang intern kan. Jadi ada yang kena ceramah tentang potensi ni. Jadi saya dibincang dengan ustazah dekat FPBU, Ustazah Promadia Dr. Nur Najihan. Di mana dia kata potensi manusia ni memanglah tak sama. Tapi untuk peringkat sekolah ni, kita dengan peringkat universiti, kita akan suruh budak tu utilize dulu potensi dia. Kalau kita awal-awal dah kata contoh Fizana dengan Najib, IQ awak tak sama, jadi tak payahlah pulang betul-betul. Mungkin Fizana boleh dapat A, Najib tak boleh dapat A. Jadi Najib dah ambil langkah mudah, okey, tak payahlah belajar kan. Tak naklah macam tu, kita bagi dia orang dulu supaya dia orang gunakan potensi dia orang. Tetapi at one point of their life, kalau dia memang dah tak boleh buat benda tu, kita akan bagi tahulah bahawa mungkin dia boleh explore another thing yang dia good with kan, yang dia good into it kan. Jadi dalam kes pelajar sekolah ni macam tu lah, kita ni as a guru, cikgu, dia panggil kita cikgu kan, kita kena bagi tahu dia bahawa dia ada 1001 potensi yang tidak lagi dibangunkan, yang dia kena explore sebab dia muda lagi. Dia kena indulge, dia kena put an effort, dia kena utilize diri dia kan. Tetapi kita tahu juga, sebenarnya kita sebagai orang dewasa kita tahu bahawa kadang-kadang kemampuan manusia tu tak sama. Tetapi untuk orang yang kemampuan dia rendah, dia kena double or triple effort untuk dia dapat seperti orang yang kemampuan dia yang grade A tadi tu kan. Maksudnya Allah jadi, sebab kita tak nak at one point dia blame Allah pula. Dia kata kenapa Allah jadikan manusia ni tak fair kan, tak sama, tak equal kan. Sebenarnya Allah jadikan kita sama semua. Sama sebenarnya kan. Maksudnya kita semua boleh berjaya. Tapi ikut effort kita. Mungkinlah ada orang yang dia dah hebat dari satu sudut matematik dan sebagainya, mungkin dia ada kurang dekat part yang lain kan. Kalau kita belajar teori Howard Gardner, dia ada multiple intelligence kan. Even though someone that very good in music macam Najib Bentang tadi tu, maybe he's intelligent in the music punya bidang kan. Jadi itulah kita tak boleh ni kan. Cuma untuk pelajar sekolah macam Nazura, macam siapa-siapa lah yang dapat pelajar sekolah ni, kalau macam menghafal ni memang dia kena ada satu standard yang kita kena ajar skill tadi tu kan. Memang kena dedahkan dan macam saya kata satu skill mungkin good for one but not for another. Dia tak boleh kita kata pukul rata lah kan. Jadi kita kena, sebab manusia unik, minda dia pun kemampuan dia berbeza. Jadi kita kena minta cikgu ke macam Fidzana ataupun mungkin Nazurah tadi Nazurah. Okay. Mungkin lepas ni boleh cadangan kat cikgu sekolah tu bagi talk, ataupun you ke datang sekolah tu mungkin kan, bagi talk tentang teknik mengingat kan. Which is benda tu adalah untuk bimbingan, intervention kan. So lepas daripada teknik tu you bagi kat sekolah, mungkin you boleh juga bagi soal selidik macam mana penguasaan diorang, adakah diorang stres kan, lagi dengan keadaan tak boleh mengingat dan sebagainya. So saya nampak Nazura dan Firzana punya isu dia lebih kurang sama. Maksudnya adakah ini antara isu-isu yang common ataupun sebenarnya ini adalah isu-isu yang mencabar dekat sana, ataupun selain daripada isu ni ada tak isu lain yang lebih mencabar Firzana
atau Nazurah waktu internship hari tu? Kalau dalam isu yang pelajar memang yang ni yang komen lah, maksudnya diorang memang ada masalah yang menghafal, tapi kalau ada juga yang masalah macam mak ayah bercerai ke semua tu ada. Cuma dia macam mana dia tak ada, dia bila mak ayah bercerai, okey dia ada masalah dengan menghafal juga, masalah dengan academic performance juga macam tu. Tapi yang masalah yang mak ayah bercerai tu dia dah okey lah, sebab dia tak boleh menerima mak ayah dia bercerai hari tu. So saya tolong dia untuk terima keadaan tu lah, yang membuatkan dia bila dia tak boleh cope dengan benda tu, so hafalan dia tu kurang juga macam tu. Ni sekolah ni memang ada untuk juga. budak-budak yang pandai Firzana? Yang memang terpilih Dia- ada kriteria ke atau dia ambil semua? Dia ambil semua asalkan ada duit untuk bayar. Oh, Ada duit lah untuk bayar, sebab yuran dia agak mahal jugalah. Ya, berapa tu? Satu tahun ke? Kalau yuran kemasukan tu adalah 1,000 lebih. Kalau yuran bulanan tu dekat 700 lebih. Bulanan. Okey, tapi dia provide lah semua benda ya. Provide semua benda lah. Tapi dia tak kisah you punya result UPSR ke apa ke, dia tak tengok benda tu. Tak kisah. Habis kalau yang tercecer macam mana? Kalau Tak macam yang kisah. berlaku keceran. Maksudnya yang macam Yang IQ dia mungkin tak macam tinggi mana? kan, macam dia tercecer dari segi yang menghafal itulah. tu macam mana? Yang tu lah macam Apa kesian intervention Kalau yang dari segi, kalau yang saya tengok yang kalau ada masalah hafazan ni kan, yang macam kurang lemah sikit dengan hafazan ni, dia akan buat satu grup lain pula. Maksudnya grup, okey, dia dalam kelas tu dia ada grup-grup. So dia bahagikan, okey grup ni grup yang lemah sikit, grup tu grup yang okey sikit. Lepas tu grup yang lemah ni akan cikgu yang ustazah yang ajar tu yang berpengalaman lah. Macam tu lah dia buat. Tapi memang setakat ni sebab baru lagi kan, dia macam ada yang dah capai standard, ada yang belum macam tu. Dia punya cikgu ramai tak Firzana? Dalam 15 orang. Tak silap Oh, saya. 15 taklah ramai sangat ya. Dalam belas-belas, mungkin dalam 11. Pelajar pun tak ramai. Tapi pelajar ada 100 lebih tu. 100 lebih. Ada 100 lebih tingkatan 1 sampai tingkatan 3. Okey. So maksudnya dari segi macam isu-isu akhlak tak ada lah macam masalah akhlak, masalah kalau sekolah biasa ni kadang kita ada isu gangster, mengandung lah, isu-isu besar lah. Mungkin sebab tu sekolah tahfiz mungkin isu dia banyak berkisar tentang akademik je saya nampak Macam ponteng kelas, apa tu tak ada lah isu-isu macam tu, macam lawan cikgu. Tak ada. Homosexuality. Kadang sekolah asrama ni boleh berlaku homosexuality dekat dom-dom kan. Jadi tak ada. Bully kan, ragging kan. Mungkin boleh ini kan. Boleh apa, akan datang cikgu-cikgu boleh buat survey juga kan berkenaan dengan, sebab saya baru bercakap dengan Presiden Islam Movement yang gay ni kan, punya presiden yang hak apa ni, bukan hak, apa ni, gay yang dah bertaubat kan, yang dah berhijrah. So dia cakap lah kebanyakan budak-budak ni mula dekat sekolah-sekolah asrama ni lah kan, duduk. Sekarang ni macam jadi satu kebiasaan normal dah kan, macam hubungan liwat berlaku kat sekolah asrama ni kan.
Tapi benda tu dia sembunyikan lah kan daripada Betul. pengetahuan cikgu-cikgu kan. Dia orang tak laporkan kan. Jadi kena satu masalah yang kita semua kena fikirkan sama-sama lah. Macam mana kita nak bantu kan. Gerakan-gerakan yang liberalisme, normalisasi ni dah banyak dekat Malaysia ni kan. Sampai Suhakam nak buat kajian tentang gender ketiga kan baru-baru ni. Yang dapat tentangan daripada JAKIM dan semua kan. Jadi itulah, kita pun risau jugalah kan. Saya pun baru dibagi tahu tentang siapa Hakim Muhammad Noor dengan siapa budak UIA tu kan. Katanya budak-budak agama, aliran agama ni. Tapi dia mencari hujah-hujah dalil daripada Al-Quran dan hadis yang mengatakan bahawa gay tu tak salah dalam Islam. Kan? Itu sangat bahayalah kan. Bila orang agama berpaling daripada agama, dan dia pula menguatkan maksiat ni berlaku kan. So dia dah berlaku dah, dia ada Twitter, dia ada Instagram dah sebar luas kan. Jadi itulah yang menakutkan kita dengan generasi kita akan datang kan. Kita tak tahu, mungkin anak-anak cucu kita yang ke depan nanti kita kena fikirkan juga kan. Yang ke depan. Betul. Okey, tadi Fizana saya bagi cadangan je yang buat teknik tu pada cikgu-cikgu, bukan Fizana Saya cadang cikgu tu. Sebab saya nampak isu dia macam isu common di kalangan budak-budak sekolah tahfiz ni kan. Saya pernah ada anak saudara lah, dia sekolah tahfiz juga. Lelaki dia ni. Dia memang UPSR dapat 5A dulu. Tapi dia sekolah tahfiz under kerajaan negeri lah, bawah kerajaan negeri Johor. Saya lupa apa nama sekolah dia, mungkin Nazura tahu, dekat area Johor Bahru. Dia memang dia ambil dalam 17 orang, 15 orang je setiap intake dia. Dia tak nak lama banyak lah. So dia ada memang very strict punya interview apa semua kan. Dan anak saudara saya tak dapat sebenarnya mula-mula. Sebab anak saudara saya orang yang dalam list yang jawab exam dengan interview, bila markah tu dikumpul-kumpul, dia orang yang ke 18, tak silap saya. Dia nak 17 orang. So anak saudara saya orang yang ke 18. Jadi dia tak dapat lah. Abang saya buat rayuan, macam-macam rayuan, tak dapat juga. Tapi nak dikatakan kuasa Tuhan agaknya, abang saya berdoa ke apa ke, buat rayuan, tiba-tiba bila dah masuk sekolah tu lepas 2 minggu, ada seorang budak tu dia homesick, dia nak tarik diri keluar. Kan? Jadi orang yang ke 18 tu dapatlah masuk balik lepas dah sekolah tu dah bermula kan, dalam dah 2-3 minggu macam tu lah. And then dapatlah anak saudara saya masuk. Alhamdulillah. Dan dia sampai dia form 3, dia masuk tingkatan 1. Form 3 tu memang dia dah hafaz 30 juzuk Quran lah. Dia dah settle 30 juzuk. Lepas tu masuk form 4 setahun je kot dia preparation untuk ambil SPM. Lepas tu dia terus pergi ke Mesir. So masuk Al-Azhar kan. Selalu dia macam tu lah sekolah-sekolah yang ni lah. Yang tu bawah kerajaan negeri lah. Saya lupa nama dia apa, tapi dia very popular lah. Kalau nak pergi dia tu kita lalu zoo Johor. Doktor, saya tahu sekolah saya dulu. Mahat Johor kan? Bukan Mahat. Bukan Mahat Nazura. Dia ada satu nama istilah dia tak tahu. Mahat tu Mahat tu biasalah, even Mahat Pontian, anak-anak saudara saya, sebenarnya kebanyakan anak saudara saya sekolah tahfiz, sekolah agama. Jadi Mahat Pontian, tu anak-anak saudara perempuan saya banyaklah yang sekolah kat Mahat Pontian tu. Tapi yang dapat yang masuk ke sekolah yang saya kata susah nak masuk tu, dia memang bawah, saya tak tahu bawah apa, tapi sekolah tu saya dengar lah abang saya cerita, dia disiapkan untuk budak-budak tu nanti jadi macam kadi, imam kat Johor, macam memang untuk jawatan-jawatan tinggi dalam bidang agama kat negeri Johor. Saya tak tahu nama sekolah dia apa. Saya lupa nama dia apa. Tahu ke Nazura tu? Saya dah kan, kalau saya tahu lah kan, sebab dulu saya sekolah kat Mahat Johor. Ada juga pelajar tahfiz macam Ustaz pula, macam doktor bagi tahu ni. Akhirnya diorang ada menumpang belajar dekat Mahat Johor juga. Diorang ada blok akademik diorang. Dia tak ramai kan Nazura? Dia tak ramai? Dia tak ramai, sikit je. Maksudnya asrama pun dia duduk, asrama diorang dekat Mahat Johor. Sebab Mahat Johor pun satu sekolah yang under kerajaan Johor sendiri lah, kerajaan Johor punya.
Tapi tough lah. Saya pun dengar cerita abang saya cerita, saya dengar je kat rumah. Oh punya tahu dia ada first exam, second, banyak kali lah nak masuk. And then result UPSR memang kena 5A baru boleh masuk sekolah tu. Itu screening yang pertama lah. Kalau 5A baru boleh masuk untuk pergi interview kan. Lepas tu banyak lelaki dia waktu tu dia ambil lepas UPSR kan. Betul, biasanya kalau budak dah habis, diorang dah habis belajar form 3, diorang akan masuk ke satu sekolah ni, sekolah dia sekolah menengah agama kerajaan Johor lah, dekat Keluang. Sekolah ni bawah under kerajaan Johor juga. Biasanya budak-budak situ akan diserap masuk sana. Dekat sana ada sekolah agama yang dia merupakan sekolah agama yang ada aliran sains lah, sains agama, sains tulis semua adalah situ. Biasanya bila form 4, form 5 dia masuk dekat Smart J, sekolah Keluang tu, biasanya form 6 diorang akan masuk Mahat Johor balik untuk ambil Smart J tu apa? Smart J? Macam biasa dengar. Sekolah menengah agama kerajaan Johor. Yang tu yang Mahat kata Nazura, bukan Mahat, yang tu lain. Smart J lain, Mahat lain Smart J lain. Kalau macam Mahat Johor untuk form 6 saja. Biasanya budak form 6 saja situ. Biasanya satu Johor lah dekat situ berkumpul. Biasanya sekolah tu lah, kira kalau kita orang Johor memang kita orang nak ambil stam kat situ. Memang cita-cita nak ambil situ. Sebab cikgu kat sana memang semua yang buat soalan, yang pengubal, menanda, kira cikgu pengalaman lah. So kita orang macam berebut masuk sana. Okay, I see. Very good. You all beruntung lah, semua sekolah agama. Saya ni dulu nak masuk sekolah agama tapi tak tercapai. Sekolah biasa je tapi dapat masuk USIM pun syukur dah lah. Walaupun tak dapat sekolah agama, dapat jumpa budak-budak sekolah agama pun jadilah. Saya tengah ambil ni sijil pengajian agama Islam sebenarnya. Bulan depan insya-Allah saya daftar sijil pengajian agama, lepas tu mungkin saya nak ambil diploma pengajian agama Islam. Lepas ni jadi ustaz lah. Minta amin lah apa yang Nazura sebut tadi tu. Sebab saya nak integrate. Amin. Saya disuruh untuk integratekan counselling psikologi dengan Islam dekat USIM ni, tak ada lagi kan. Dekat UIA dah banyak. Jadi nanti paper ke depan saya akan mengajar paper Quran Sunnah, counselling dalam Quran Sunnah tu kan. Jadi sebagai persediaan tu saya kena ambil bidang-bidang ni lah kan dalam Islam ni kan. Dan itu memang jiwa saya pun sebenarnya. Waktu saya duduk kat universiti lain tu, saya rasa bila lalu nak balik Johor kan, saya orang Johor juga Nazura. So, bila nak balik Johor kan, nampak signboard USIM tu, tak tahu teringin sangat nak masuk USIM. Berang-rangan je sebenarnya. Berangan-rangan nak masuk USIM daripada dulu. So kiranya saya dapat kerja. Saya dulu daripada UKM. Semua orang dulu nak masuk UKM, RU kan. Tapi saya, waktu saya kat UKM tu, kalau saya balik kampung, saya lalu USIM tu, saya ternampak signboard USIM tu, tak tahu hati tu rasa macam teringinnya nak masuk kan. Lepas tu, saya pun cuba mohon USIM. Saya rasa 10 tahun yang lepas lah, 11 tahun yang lepas. Kemudian waktu tu zaman you punya ni lah Datin Mizan. Dia dekan kan. 10 tahun yang lepas Datin Mizan tu dekan dekat USIM. Dekat FKP. And then Datin Mizan tu nak ambil saya. Dia balas email saya. Dia kata okey kan, dia tengok portfolio saya dapat banyak pingat emas lah apa semua kan. So dia pun nak ambil. Lepas tu tak tahulah kat macam mana, tak ada rezeki kot. Lepas tu ding dong tak dapat kan. Tak dapat masuk. Tak tahulah kenapa. Tapi mulanya Datin tu dah balas email. Kata dapat dah, dia nak ambil. So saya pun pergilah berlayar ke tempat lain dulu kan. Masuk UKM dapat kan. And then lepas masuk UKM tu saya dapat offer belajar Darushifa. And then saya sambung ijazah Darushifa bawah Datuk Harun. Waktu tu Datuk Harun hidup lagi kan. Sempat belajar dengan dia. And then habis dapat ijazah Darushifa tu. Wife saya waktu tu tak sihat kan. Then saya quit. And then saya pun ingat dah tak sesuai masuk akademik lagi, sampai at one point tu saya cuba minta kat USIM. And then USIM balas DKIV saya punya ni kan. Saya ingatkan tak dapat dah. Lepas tu at the same time saya dapat interview kat UMP Pahang. So saya tak pergi. Kebetulan hari interview tu wife saya deliver bersalin. Hari interview tu dah beli tiket kapal terbang. Dah prepare mock teaching semua dah sedia kan, dah buat slide semua. Hari yang sama kebetulan wife saya bersalin.
Tak ada rezeki. Jadi saya tak pergilah sebab bersalin. Yelah kita kena ada dekat sisi wife kita kan. Waktu bersalin ni orang kata dia punya waktu, yelah boleh jadi apa-apa kan, maut dan sebagainya kan. Kita takut waktu tu. Jadi saya berada dengan wife lah. Dan saya WhatsApp jawatankuasa dekat UMP tu, kata saya tak dapat. Tak dapat lah pergi interview. Saya tunjuklah tiket kapal terbang. Saya dah book, dah beli, dah bayar dah pun. Kiranya macam burn macam tu je lah kan, sebab tak pergi ke Pahang tu. And then homestay pun dah tempah kat sana kan, kat Pahang tu. Kemudian saya tunjukkan lah semua. And then tak sangka lepas tu dia panggil lagi sekali interview. Rupanya interview paling pertama semua tak dapat kerja. Semua tak dapat kerja. So saya pergi kali kedua, saya dapat interview tu. Saya lulus. Memang agaknya nak kata rezeki. Lepas saya dah dapat tu, saya mengajar. Tengah satu hari tu mengajar, dapat miss call 9 kali kan. Saya kata siapa yang call ni, nombor saya tak kenal. So saya keluar kelas tu, saya angkat, saya call balik. Rupanya Dr. Rahim Zumrah, waktu tu dia timbalan dekan kan, timbalan dekan akademik. Dia kata, Dr. Rashid dekat mana sekarang ni? Saya kata kat UMP. Lah kenapa pergi UMP? Hari tu kan kita nak ambil you kat USIM. Saya kata hari tu dapat, saya kata kat USIM. Dia kata mana tak dapat kan, kita tulis KIV, dia kata kan. Dia tak cakap pun tak dapat, dia cakap. So saya pun memang betul dia tulis KIV, tapi kita kan ingat KIV tu tak dapat lah kan. Kalau kita minta kerja dia balas KIV. Takkan kita nak tunggu lagi kan. Jadi saya pun lama dah. Lepas tu dia pun kata, dah datang USIM cepat. Dia kata dia cakap macam tu. dah tak payah kerja kat UMP tu, datang USIM, dia cakap. Dr. Rahim cakap. Saya kata lah doktor macam mana ni? Dia kata dah you jangan dengar dia, datang sini. Saya memang nak ambil you, dia cakap. So dia beri kan. Lepas tu saya pun tak tahu nak bagusnya, saya call Dr. Nubaila kan. Jawapannya penyelidik lah. Dr. Nubaila lah. Dr. Nubaila kan baik. Dia banyak bagi saya gambaran, motivation. Saya kata, doktor macam mana ni kan. Dulu panggil doktor lah, sekarang panggil dia kakak je, Kak Bai. So macam mana ni Dr. Nubaila? Saya kata saya ni kat UMP dah. Saya dah kerja sini. Lepas tu dia beritahu lah kalau kat sini macam ni. Kita nak Rashid, dia kata kuasai Islam punya counselling sebab you ada ability, nampak cemerlang ni, dia kata kan. Dia cakap lah. So alhamdulillah lah bila saya masuk USIM ni, pertama memang saya dah pernah minta 10 tahun yang lepas kan, tak dapat. Kan? Jadi macam nak jadi rezeki kan, lepas 10 tahun tu, dia panggil pula kita datang kan. Jadi saya memang dalam hati tu dah ada keinginan kat USIM. Cuma bila saya nampak saya dah dapat UMP kan, bila sekali pertama tak pergi interview, kali kedua pergi dapat, saya rasa macam Allah dah tentukan saya kat situ pula kan. Saya dah takut pula, saya macam takut macam saya takut dengan takdir yang Allah dah tentu. Adakah memang saya baik kat sini sebenarnya kan. Jadi kenapa dah tak dapat kali pertama pun, wife saya bersalin, kemudian pergi dapat pula kan. Jadi saya rasa macam Allah memang nak aku kat UMP kot, saya kata kan. Bukan dekat USIM, saya kata. Itu saya jadi macam confused tu. Yang kes apa tadi, confused nak pilih pathway tu. Najib tadi. Semua macam tu. So Lala, Dr. Nubaila dah pujuk-pujuk apa semua, sejam lebih jugalah bercakap dengan Nubaila kan. Lama dia bagi. Dr. Rahim pun cakap apa semua. Lala pergi juga ke USIM. Dan alhamdulillah lah bila saya masuk USIM ni, dia punya environment sebenarnya kan sangat berbeza dengan universiti lain. Saya tak tahu kalau ada tak pengalaman duduk kat universiti lain. Tetapi macam saya pernah saya dulu belajar kat UUM dan saya pernah jadi pensyarah kontrak kat UUM selama 2 tahun. Saya pensyarah kat UUM waktu tu. Tapi sebab saya tak suka UUM, saya tak ambil. Saya dapat offer tetap, saya tak nak. Saya ambil kontrak sebab saya susah nak balik Johor jauh kan, utara selatan. Saya memang tak suka travel jauh-jauh kan. And then kemudian lepas saya ambil PhD, waktu tu sebelum ada PhD. And then lepas ambil PhD, kerja pertama saya kat UKM lah. Kat UKM, kemudian wife saya waktu tu ada sakit, tumor, waktu tu ada ketumbuhan